Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera saya ucapkan Kepada para penonton yang sudi meletakkan Siri webinar Hashtag Bersama Microsoft Dengan kerjasama AR EduTech Microsoft Malaysia dan Digital Classroom berserta dengan Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Selangor Jadi Alhamdulillah dapat kita bertemu Pada sesi yang julung kali diadakan Bersiaran langsung dari Uh, channel Cikgu Al-Kindi, uh, channel YouTube okey dan uh, terima kasih kepada para penonton yang sudi meretai sesi pada malam ni. Okey terlebih dahulu saya mohon maaf uh, di atas masalah teknikal yang dihadapi sebentar tadi. Uh, jadi alhamdulillah kita dapat juga bersiaran pada malam pada malam ini. Okey jadi baik ba uh, hari dan hari dan sekalian terlebih dahulu uh, marilah bersama-sama saya nak tengok dahulu uh, berapa ramai yang berada di sini dan uh, selamat datang saya ucapkan nak mohon a uh, cikgu-cikgu para penonton sekalian untuk nyatakan nama dan sekolah di ruangan komen uh, dan saya akan bacakanlah a uh, cikgu-cikgu daripada mana okey kita tengok dahulu komen yang telah dituliskan okey baik assalamualaikum okey ramai yang dapat sertai kita pada malam ni okey ni kita tengok uh, okey sekejap okey cikgu Rashid Okey. Uh, terima kasih kerana sertai pada malam ini. Cikgu Junaidah Sartini Osman. Terima kasih kerana sertai pada malam ini. Cikgu Fauzia. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Jadi, uh, terima kasih saya ucapkan pada dekat rakan, rakan semua kerana sertai. Okey. Baik. Uh, kita ada Cikgu Syah. Uh, Sekejap saya, saya tengok. Eh. Okey. Syafizan Nur binti Syafi'i. Okey. Assalamualaikum uh, daripada Terengganu. Macam uh. mana keadaan Cikgu di Terengganu? Harap uh, Cikgu... Aa, rumah cikgu selamatlah daripada banjir sebab dengan ceritanya di, di Terengganu sekarang tengah musim hujan ya dan juga ada setengah tempat yang telah dilanda banjir. Jadi kita sama-sama doakan agar rakan-rakan kita yang berada di Terengganu aa, dilindungi daripada musibah banjir. Okay. Ha, jadi sama-samalah kita doakan. Okey, terima kasih juga Cikgu Rabihah yang turut serta pada malam ini. Waalaikumsalam dan salam sejahtera. Okey, uh, cikgu Hasli ya. Cikgu Hasli daripada SK Simpang 4, Sitewan Perak. Terima kasih cikgu kerana sertai pada malam ini. Okey, cikgu Hafizatul Hanida. Ya, yeah, jiran saya di sekolah sebelah. Ya. Cikgu Hafizatul, terima kasih kepada uh, cikgu sudah uh, sudi sertai sesi pada malam ini. Okey, seterusnya cikgu Zoriati Osman. Okey, terima kasih cikgu. Okey, dan ramai lagi lah di sini. Haa... Uh, yang uh, sertai pada malam ni. Okey, eh. Cikgu Juniana Satrio Osman. Okey, juara masuk dah. Tak boleh cari lah kita. Okey. Tak apa Cikgu. Cikgu boleh terus bersembang di ruangan chat. Tak jadi masalah. Kita sama-sama memeriahkan sesi kita pada malam ini. Okey, seterusnya kita tengok siapa lagi yang ada. Okey, Cikgu Azian ya. Eh. Cikgu Azian dari SK Tarsian Convent Ipoh. Terima kasih Cikgu eh. Dari Perak bersama-sama dengan kita pada malam ini. Okey seterusnya Cikgu Azizi Kamarul eh daripada eh Cikgu Azizah eh dari SK Makalagam. SK Makalagam ni Terengganu kot tak salah saya eh. Okey jadi terima kasih Cikgu kerana sertai. Okey seterusnya Cikgu Jayanti dari SMK Seri Bintang Utara Kuala Lumpur. Okey tahniah Cikgu dan terima kasih kerana sertai. Okey begitu juga dengan Cikgu Chow Au Chin eh dari SMK Kuala Ketil Kedah. Okey tahniah Cikgu kerana dapat sertai pada malam ni. Dan ramai lagi sebenarnya di sini yang dapat sertai pada malam ini. Terima kasih saya ucapkan kepada cikgu yang sertai pada malam ini. Okay, jadi kita teruskan sesi kita pada malam ini. Okey, jadi uh, pada malam ini uh, saya di uh, diberi amanahlah sebenarnya untuk menyampaikan uh, seri eh, seri webinar ini bertajuk Windows 11 eh, dan aplikasi yang menarik dalam Microsoft Store. Okey, jadi terlebih dahulu Uh, jom kita tengok uh, terlebih dahulu sedikit sebanyak berkaitan dengan Windows 11 okey jom sama-sama kita saksikan Okey, simple saja video dia. Sebenarnya simple saja. Okey, berkaitan dengan aa, pengenalan berkaitan dengan introducing Windows 11. Okey, jadi pada malam ni saya akan berkongsikan dengan rakan-rakan guru, para penonton sekalian berkaitan dengan Windows 11. Okey, jadi kita teruskan. Okey, baik. Jadi apa yang menarik dalam Windows 11 ni? Okey, sebenarnya ada banyak fungsi-fungsi yang baru yang ada dalam Windows 11 ni. Okey, jadi saya nak highlightkan pada rakan-rakan semua berkaitan dengan apakah fungsi-fungsi yang terbaru yang ada dalam Windows 11. Okey, yang pertamanya. Okey, yang saya ingin kongsikan pada rakan-rakan semua ialah Snap Assist. Okey, mungkin ada rakan-rakan yang pernah dengar kot Snap Assist ni. Okey, Snap Assist ni apa sebenarnya? Okey, Snap Assist ni adalah satu fungsi yang membolehkan kita untuk mengorganize, untuk menyusun windows yang kita gunakan di dalam uh, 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 dalam windows 11 kita. Maksudnya kita buka banyak-banyak aplikasi. Sebagai contohnya kita buka PowerPoint. Kita buka uh, browser. Uh, contohnya kita buka Microsoft Word. Jadi kita boleh susun windows ini membentuk bentuk uh, apa susunan yang kita nak, layout yang kita nak. Okey, sebagai contohnya boleh tengok di skrin ni. Okey di bahagian kiri ni contohnya Microsoft Word. Okey di atas ni adalah Microsoft Team. Dia susun sebelah-sebelah macam tu. Dan di bawah tu boleh susun, boleh letak pula Windows apa tu Microsoft Edge. Jadi di sini inilah dikatakan sebagai Snap Assist. Okey jadi saya nak, sambil saya terangkan pada cikgu-cikgu sekalian, saya juga akan tunjukkan juga macam mana cara untuk menggunakannya. Okey jadi sekejap ya saya nak share screen dengan cikgu-cikgu semua. Okey, baik. Okey, jadi saya share screen sekarang kalau cikgu-cikgu boleh tengok. Okey, yang ni ialah Windows yang saya gunakan lah untuk sesi live iaitu StreamYard lah. Okey, baik. Jadi saya minimaskan dulu yang ni. Okey, baik. Ini adalah slide PowerPoint yang saya gunakan. Okey, ini adalah uh, saya punya browser. Okey, jadi saya boleh gunakan Snap Assist dengan cara kita pergi kepada uh, kepada bahagian belah kanan ni. Okey, bahagian kanan di atas ni ada lambang close. Kemudian ada lambang uh, petak macam ni. Okey, di sini bila kita pergi ke situ, dia akan keluar satu uh, tools yang di situ. Yang ini dipanggil sebagai snap assist. Dan kita boleh susun windows kita, uh, paparan kita ni mengikut kendak kita. Sebagai contoh, kita nak susun dua bahagian macam ni. Ataupun dua bahagian yang satu besar, satu kecil. Ataupun kita nak guna untuk tiga bahagian. Ataupun kita nak gunakan untuk empat bahagian. Okey, untuk contoh yang saya nak tunjukkan di sini. Saya akan gunakan yang pertama. Okay, jadi untuk kita gunakan senang je. Kita ke pergi ke sini. Kemudian kita klik kepada uh, snap uh, layout yang kita nak. Sebagai contoh yang di sini saya klik yang ni. Okey dan dia akan minta kita pilih satu lagi layout di sebelah. Ah uh, kita nak pilih layout yang mana. Okey sebagai contoh saya gunakan nak gunakan layout yang PowerPoint ni. Jadi saya klik lah PowerPoint ni. Okey jadi kita boleh uh, gunakan dua Windows uh, side by side macam ni. Ini ha, contoh uh, kalau kita gunakan dua. Okay, saya nak tunjuk contoh selanjutnya. Kalau kita nak guna tiga, macam mana pula? Okay, kalau kita nak guna tiga, kita boleh kembali ke sini dan kita boleh pilih uh, layout yang tiga macam ni. Sebagai contoh, saya pilih yang ni, yang uh, slide apa, untuk browser ni, saya pilih yang besar. Kemudian, okay, yang bahagian atas ni, saya pilih yang PowerPoint. Okay, dan bahagian bawah ni, saya pilih yang StreamYard. Okey, jadi dia akan adjustkan untuk kita tiga uh, layout yang berbeza. Okey, yang ni tujuan ni macam contohnya cikgu-cikgu nak gunakan uh, sebagai contoh PDF dengan Word. Misalnya tengah type assignment misalnya. Nak tengok uh, file PDF untuk rujukan, file Word untuk kita type. Jadi kita boleh buat uh, gunakan Snap Assist ni. Jadi uh, sangat memudahkan. Uh, fungsi yang ada dalam Windows 11 ni ha. sangat memudahkan ha. Jadi kalau cikgu nak kembali pada asal Cikgu boleh klik pada uh, Windows yang besar Sebagai contohnya Cikgu nak besarkan balik Windows yang PowerPoint ni ha. Kita besarkan lah So dia akan kembali pada asal ha. Jadi setiap masa kita boleh gunakan mengikut kesesuaian ha. Di sini ada empat layout lah Yang kita boleh pilih mengikut kesesuaian kita Okay ha. jadi itu yang dimaksudkan dengan kita punya ha, Snap Assist. Ha, sangat memudahkan. Betul tak cikgu-cikgu? Ha, jadi sangat memudahkan. Ini yang ada di dalam Windows 11. Okey, ciri yang pertama. Okey, boleh cikgu kan? Ha? Jadi saya ha, nak tengok respon cikgu-cikgu. Kalau cikgu-cikgu ada soalan, cikgu-cikgu boleh tanyakan. Saya akan jawab lah. Ha, jadi memang best cikgu. Ha, memang best sangat-sangat ha, Snap Assist ni. Uh, sangat uh, membantu cikgu-cikgu. Okey, ada yang so tanya soalan macam mana nak update kepada Windows 10 atau uh, Windows 11. Okey cikgu uh, kalau cikgu nak update kepada Windows 11, okey pastikan cikgu dah ada Windows 10 uh, yang original. Uh, maksudnya kalau cikgu beli uh, sebagai contoh cikgu beli laptop, okey dah ada Windows 10 Pro misalnya ataupun dah ada Windows 10 uh, home misalnya. Jadi cikgu boleh proceed kepada update. Okey cara nak install dia sebenarnya melalui Windows update. Ah ha, tak perlu nak download dan kita nak kena apa nak kena apa install dalam masukkan file tak perlu. Sebenarnya dia akan dapat secara automatik kalau cikgu memiliki Windows 10 Pro ataupun Windows 10 Home yang original. Ha, tapi kalau cikgu pakai misalnya cikgu pakai yang memang bukan original memang cikgu tak akan dapatlah. Sebab nanti bila uh, cikgu install dia akan trace cikgu punya serial number berdasarkan serial number yang ada dalam Windows yang uh, Windows yang sebelumnya. Jadi kalau cikgu tak pakai yang original, cikgu mungkin uh, akan diminta untuk membayar lesen tersebut lah. Uh, jadi jadi kalau cikgu nak update, cikgu boleh update menggunakan fungsi Windows Update. Uh, itu cara dia lah cikgu. Okey jadi lepas ni, uh, Okay okey sekejap. Ada soalan lagi. Okey baik kita tengok kat sini. Okey, jika kita pakai layout 3 tak kita uh, tak kita resize mana peta ikut size yang kita nak ke? Okey, sebenarnya dia dah siap dan layout kat sini sebenarnya. Kita boleh pilih berdasarkan 3 ni. Jadi dia tak so minta kita resize. Tapi once kita dah resize, sebenarnya kita boleh resize. Contohnya eh, saya, buat sekali lagi. Okey, contoh satu ni untuk uh, a Okay, Okey, satu yang besar ni saya gunakan untuk PowerPoint. Satu yang bahagian ni saya gunakan untuk yang lain. Okey, dia tiga lah Windows ni. Okey, dia kena tengok kat sini tiga. Okey, kalau cikgu dah start resize, contohnya cikgu dah resize, okey, cikgu boleh resize kan anak nak besar, nak kecilkan macam ni ke? Ah, nak besarkan macam ni ke cikgu boleh resize. Okey, sama juga yang sini. Cikgu boleh resize. Ah, jadi mengikut keperluan cikgu. Ah, jadi di sini sangat menariklah fungsi snap assist ni. Okey, baik. Jadi kita tengok macam mana. Okey. Okey ada soalan ni okey bagaimana pula kalau cikgu uh, apa PC tu tak tak support untuk run Windows 11 okey jadi kalau tak support saya minta maaf cikgu memang uh, setakat yang saya dah dimaklumkan yang saya faham okey kalau Windows uh, ataupun PC yang lama tu ada setengah yang tak support memang tak boleh install lah uh, jadi cikgu kena dapatkan PC yang baru ataupun cikgu boleh beli Surface lah uh, jadi uh, menggunakan Windows 11 yang memang ready di dalam Surface tu Okey jadi ha ya cikgu cikgu Azim Mariana okey memang boleh guna cikgu sangat memudahkan sebab sebelum ni kalau dalam Windows uh, 10 dia ada cara yang tersendiri dan memang bagi saya complicated lah ha, jadi bila gunakan Windows 11 ni senang Ha, kita nak gunakan uh, layout yang macam mana. Dua, tiga ataupun empat kita boleh terus pergi dekat tepi pangkah ni sahaja. Ha, kat sini kita, kita pergi kat sini dia automatik keluar. Ha, bukan klik kanan lah, cikgu tak perlu klik kanan. Kita lalu over pergi ke situ dia akan keluar macam ni. Memang sangat memudahkan. Okey baik ha, soalan daripada cikgu Hafizatul. Okey Windows 11 ni dah stabil ke? Sebelum ni ada yang kata belum stabil dan lagging bila nak guna. Okey setakat saya gunakan memang dah stabil lah. Sebab memang ada isu tahun lepas masa baru bu, uh, dilancarkan Windows 11 ni Memang ada isu tak stabil lah tapi sekarang ni uh, saya rasa isu tu dah settle Sebab saya dah pakai pun dah daripada tahun lepas lagi Ujung tahun uh, 2021 dan Alhamdulillah setakat ni tak ada isu lah Dan memang bagi saya lagi smooth daripada Windows 10 uh, Sebab saya pakai sebelum ni memang saya beli laptop saya ni memang Windows 10 dan saya upgrade dan saya nampak memang lebih smooth lah. Dan dia punya interface lagi menarik lah berbanding dengan Windows yang lama. Okay, jadi cikgu-cikgu boleh cuba. Okay, tak berani lagi nak update. Okay, cikgu boleh try update lah. Jangan risau. Uh, sebab memang setakat ni memang dah stabil dan boleh uh, boleh update. Jangan risau. Okay, uh, jadi oh macam tu nanti nak try tengok Windows 10 saya ni pro ke tak. Thank you cikgu-cikgu. Okay, sama-sama. Okay, jadi uh, kalau cikgu pakai Windows 10 uh, Home, Home Edition Jadi dia akan dapat update Windows 11 Home juga Tapi kalau cikgu pakai Windows 10 Pro Cikgu akan dapat update Windows 11 Pro Jadi dia tak akan tukar dia punya uh, version ni Sebab setiap version yang uh, Pro dengan Home ni Dia ada perbezaan dari segi features dia Dari segi security Sebenarnya Windows uh, yang, home, uh, yang Pro lebih baik lah uh, Berbanding dengan Home Dan fungsi dia pun lebih banyak Okay, jadi saya tak terangkanlah nanti yang, yang tu untuk malam ni. Okey baik. Ah jadi, okay, terima kasih cikgu, cikgu Khairiah kerana setuju Windows 11 lebih selesa dan mesra nak guna. Jadi bagi saya memang selesa dan bila saya dah guna Windows 11 ni, satu benda yang saya hadap saya hadapi bila guna balik Windows 10 saya rasa macam kekok sebab bagi saya Windows 11 disusun dengan lebih baik. Jadi lagi saya terangkan lebih lanjut apa yang menarik bagi Windows 11 ni. Okey baik. jadi kita teruskan Okey cikgu Fakrul bertanya adakah snap assist ni berfungsi untuk multiple screen. Okey dia sebenarnya bukan multiple screen cikgu dia multiple windows. Multiple screen ni sebenarnya kalau kita sambung uh, extend satu lagi uh, satu lagi screen ah uh, yang ni dia lebih kepada multiple windows. Maksudnya kita nak buka tiga windows ataupun empat windows yang berbeza dalam satu screen sahaja tu dimasukkan dengan snap assist. Okey baik aa, jadi aa, macam cikgu Aliza ni Okey saya dah guna Windows 11 Just update je ya Memang cikgu kalau cikgu beli aa, Macam laptop-laptop yang berjenama lah Macam HP ke Dell ke ataupun Surface Memang cikgu akan dapat Windows 10 original Dan memang free saja update Tak perlu bayar apa-apa lah Okey bila Okey ada soalan lagi Okey bila update Ada tak software atau apps yang tak support Okey setakat saya, saya pakai ni Kebanyakan apps support Ha, se sebab saya memang Windows asas saya Windows 10 Saya install Filmora, saya install Banyaklah aplikasi SPSS Dan memang setakat saya pakai dia Sama saja cuma saya nak yang saya dah perasan performance dia lebih laju Bila pakai Windows 11 Sebab banyak benda yang bugs-bugs yang dalam Windows 10 tu Telah ditambah baik ha, Jadi yang tu saya perasan lah dalam aa, Penggunaan Windows ni Okay Windows 11 ni Okay jadi itu sedikit sebanyak berkaitan dengan yang pertama Sebenarnya ada banyak lagi yang cikgu Okey baik kita tengok yang kedua. Okey saya kembali kepada skrin ni. Okey selain pada snap assist ni juga okey cikgu-cikgu boleh gunakan uh, fungsi widgets. Okey fungsi widgets ni Uh, kalau cikgu-cikgu biasa gunakan di handphone uh, memang lebih kurang sama lah. Maksudnya kita boleh letak weather, kita boleh letak beberapa widget yang bersesuaian. Okey baik, saya nak tunjuk terus kepada cikgu widget tu di mana. Okey kalau pengguna Windows 11 sebenarnya berada di bahagian bawah ni. Okey jadi kita ada butang start. Okey bawah ni ada butang start. Okey saya tak tunjuk lagi kan. Okey saya klik tunjuk tunjuk saya sekali lalu kepada cikgu start. Okey ni butang start dia. Kemudian ada butang search. Kita boleh search lah apa aplikasi yang kita nak. Ah ha, kalau contohnya cikgu malas nak cari dalam list yang ada kat sini kita boleh search. Sebagai contoh, cikgu nak buka Word. Ha, type lah Word. So, dia akan keluar aplikasi dan apa-apa yang berkaitan dengan Word. Ha, jadi, search ni sangat memudahkan cikgulah. lah. Supaya jadi kalau cikgu ter terlintas, tapi cikgu tak tahu nak cari kat mana, gunakanlah button search ni. Okay. Okay, seterusnya yang saya nak tunjukkan yang ketiga yang ni ialah widget. Okay, widget tu apa cikgu-cikgu? Okay, bila kita klik laman widget ni, dia akan keluar macam ni. Ah, ha, sangat menarik ya. Eh? Cikgu boleh letak weather, Okey, sebagai contohnya weather di sini aa, memang dah ada lah sebab saya dah setkan Saya dah letakkan location dia kat sini, Kulim, tempat saya lah Ok kalau, aa, dan sebenarnya kita boleh setkan aa, untuk always detect my location aa, Tujuan dia macam contohnya cikgu pergi Kuala Lumpur, dia akan bagi weather Kuala Lumpur kalau cikgu bagi uh, pergi Kuala Terengganu dia akan bagi weather Kuala Terengganu. Jadi cikgu tak payah susah-susah payah lah nak update. Ha, tapi kalau cikgu tak nak jenis suka update secara manual, cikgu boleh uh, disablekan dan cikgu search lah location cikgu. Okay, sebagai contoh saya nak search location saya, Kulim. Saya akan keluar sini lah. Kulim Kedah. Okey jadi uh, kita setkan uh, dan kita savekan lah. Ha, macam saya tadi sebab memang dah kulim kedah. Jadi pasal itulah tak boleh save. Okay, secara automatik dia akan bagi kepada kita Uh, cuaca untuk hari ini. Okey, ni hari ini eh, 26 derajat Celsius. Okey, uh, partly cloudy, maksudnya malam ni berawan sikit. Okey, dan ini adalah uh, uh, apa dia punya kadar kelembapan dia. Okey, dan dia memberi kepada kita fokus untuk hari ini, esok, usah, tulat dan 5 uh, lima hari ke depan. Termasuk hari ini. Dan kita boleh tengok full forecast ni kalau kita nak. Ah uh, kita boleh klik full forecast ni. Dia akan buka kepada kita lah. Okey, dia akan buka kepada kita uh, full fokus untuk Kulim Kedah. Ha, macam itulah. Ha, jadi kita boleh tengok kat website ni. Tapi uh, di widget tadi dia hanya memberikan kepada kita secara uh, secara ni lah secara uh, panggil macam mana? Secara ringkas uh, untuk kita tengok. Okey, selain benda tu juga ada banyak juga widget lain. Okey, bagi peminat bola sepak boleh letak Premier League lah. Yang ni sebenarnya default. Dia akan memberi kepada kita uh, keputusan untuk uh, Premier League ni. Okey, kemudian ada foto. Yang ni pun dia ada default. Okey, baik. Di bawah ni, kita boleh tambah widget yang kita nak. Okey, sebagai contoh, saya dah tambah uh, widget untuk tips ni. Okey, sebagai contohnya, saya nak tunjuk sekali macam ni saya tambah. Okey, saya klik remove dulu. Okey, dan saya boleh tambahkan widget yang saya nak. Okey, add widget. Dan kita boleh pilih lah widget yang kita rasa sesuai. Okey, baik. Macam ni, weather dan watch ni memang dah ada. Jadi, kalau cikgu nak tambah, cikgu boleh tambah lah. Sebagai contoh, saya nak tambah widget untuk tips. Okay, tips ni ialah widget yang uh, memberikan kepada kita info berkaitan dengan Windows 11. Nah, ha, sangat, nanti saya akan terangkan detail nanti berkaitan dengan tips ni nanti. Okay, eh, jadi kita tengok. Okay, dan di bawah ni ada apa cikgu dalam widget ni? Ha, dia akan keluarlah segala berita yang dia ada yang ada di Malaysia. Okay, daripada sumber mana? Dia ada banyak sumber. Eh? Antaranya Harian Metro, Popular Mechanics. Okay, ni contoh. Okay, New Straight Times Okay, kemudian ada lagi uh, Berita daripada Free Malaysia Today Malay Mail, Malaysia Now Okay, jadi berita-berita ni uh, kebanyakan dia memang bahasa Inggeris lah uh, Jadi memang sangat membantu cikgu kalau cik, Sebab sekarang ni zaman yang orang tak beli surat khabar Jadi uh, dengan widget ni cikgu-cikgu boleh tengok berita yang terkini Yang sensasi jugalah uh, Yang ada kat sini Okay, contohlah uh, Saya ambil satu isu Okay, sebagai contohnya Okay, kita tengok kat sini Okey, uh, berita berkaitan dengan a uh, okey contohlah uh, berita berkaitan berkaitan dengan uh, Aisyah ni. Okey, uh, dia akan buka kita punya uh, berita tersebut di website bila kita klik untuk baca uh, baca berita penuh. Okey, sangat menarik untuk cikgu yang memang suka baca berita. Jadi secara kali lalu secara ringkas dia, dia akan paparkan di bahagian widget ni dulu. Jadi cikgu boleh tengok dan setiap hari dia akan tukarlah kepada berita yang Ha, berita yang terkini Cikgu-cikgu ha, boleh expose nanti eh Okay widget ni sebenarnya Cell uh, default waktu kita install Windows 11 Memang dah ada Tapi mungkin setengah orang dia, dia mungkin dia tak nak Dia boleh tutup Kita boleh off widget ni Kalau kita nak ha, Kalau kita nak untuk off lah Okay baik itu yang secara ringkas Yang boleh saya terangkan Berkaitan dengan widget okay, Jadi kita tengok dekat sini Okay, uh, saya pembina Tega Windows 11, uh, Windows 7 eh. Setakat ni tak boleh install Microsoft Team dan Microsoft Edge Okey, adakah benar Windows 10, uh, sorry Windows 7 tidak support software ni? Ya, betul cikgu Memang Windows, uh, apa uh, Microsoft Team hanya support untuk Windows 8 dan ke atas sahaja Windows 7 memang tak support lah Kalau cikgu install juga nanti akan dapat error uh, uh, Mungkin boleh run tapi error untuk nak login dan sebagainya Memang saya sendiri pernah cuba lah Okay. Terbaik. Okay. Yes. Betul. Terbaik Windows 10. Jadi cikgu-cikgu kalau memang beli Windows uh, 10 yang uh, apa laptop ataupun surface yang memang ada Windows 10 jangan rasa ragu-ragu untuk update Windows 11 sebab memang sangat menariklah. Okay. Baiklah. Uh, jadi nampak mudah dan kalau nak live tengok uh, slide and saya sentak guna Snapseed. Ya betul cikgu. Cikgu boleh gunakan Snapseed ni untuk buat bahagian sebelah-sebelah menyebelah. Okey, bagi contoh ni saya nak buat sekarang ni, saya tak belah kiri, uh, dan saya punya slide belah kanan. Okey, jadi sangat menarik sebenarnya. Okey, uh, jadi kita teruskan lagi kepada yang seterusnya. Okey, ini yang kedua yang ada dalam Windows 11. Uh, widget ni mungkin tak menarik sangatlah bagi cikgu. Sengan-sengan orang dia suka, sengan-sengan orang dia tak apa suka. Jadi terpulang kepada preferen masing-masing. Okey, yang ketiga kita ada multitasking tools. Okey, apa yang menariknya dalam multitasking tools ni di mana? Okey, kalau sebelum ni kita hanya boleh switch daripada windows ke windows dalam windows uh, uh, 10 kan. Maksudnya kalau kita buka banyak, kita boleh switch banyak-banyak uh, windows macam ni. Uh, macam saya tunjuk ni saya nampak ke tahu? Okey ha sebagai contohnya okey tetapi dalam Windows 11 ni kita ada satu lagi dipanggil sebagai snap layout. Tadi snap aa, snap assist. Sekarang ni snap layout dan desktop di mana dia memberikan kita ruang lebih untuk kita susun kita punya task. Okey macam mana snap layout ni saya nak tunjukkan kepada cikgu-cikgu. Okey sekejap eh cikgu-cikgu nampak atau button start saya di bawah ni? Saya harap nampak lah Kalau tak nampak saya kena saya kena tutup dulu. Uh, saya punya ni banner ni Sekejap ya uh, Saya pergi balik Okay saya tutup dulu komen Okay baik jadi saya tutup Okay sekarang ni saya tunjukkan kepada cikgu Untuk multitasking tools ni ada, Kita panggil sebagai snap layout Okay snap layout ni ada di bahagian Okay kalau cikgu tengok uh, Bahagian bawah ni ada button start Kemudian ada button search Okay button yang ketiga Dia ada logo hitam putih tu Okay bila kita pergi ke situ Apa yang menarik ialah dia akan paparkan kepada kita desktop 1, desktop 2 dan new desktop. Okey, apa maksud desktop 1, desktop 2 ni? Maksudnya kita boleh buka banyak ruangan kerja kita. Sebagai contoh, cikgu nak buka desktop 1 ni untuk uh, kerja. Okey, desktop 2 contohlah cikgu tengah kerja kat, kat sekolah, tiba-tiba uh, nak buka desktop 2 ni untuk buka aplikasi lain. Sebagai contohnya nak buka aplikasi YouTube. Uh, ha, nak tengok cerita Korea ke apa ke contoh lah contoh lah. Kan. YouTube nak cari bahan pengajaran ke. Okay saya buka kat sini YouTube. Okay uh, ha, cikgu cikgu nampak ke? Ha, saya harap nampak lah. Ha, dia punya layout ni. Okay sebab di mana. Okay eh, bila saya tunjukkan ni. Okay di bawah bahagian bawah ni dia akan wujud lah beberapa desktop. Desktop satu. Desktop dua. Okay jadi kita boleh wujudkan. Berapa banyak desktop yang kita suka lah. Macam contohnya satu untuk kita hasilkan hal kerja. Ataupun sekarang ni contohnya satu saya letak live. Yang kedua ni saya nak buka untuk YouTube. Jadi saya buka lah YouTube. Ha, contohnya. Ataupun kita nak buka lagi satu desktop. Kita nak tambah new desktop untuk buat kerja apa-apa. Ha, sebagai contoh saya nak buka uh, file contohnya. Ataupun dokumen apa-apa. Okey misalnya saya nak buka Uh, sebagai contoh apa. Okey, uh, satu slide saya nak edit slide dan sebagainya. Jadi saya boleh buka lah slide tu jadi dalam desktop yang berbeza. Okey, uh, nampak kan? Lah, jadi kalau cikgu-cikgu tengok kat sini ada desktop satu, desktop dua, desktop tiga. Uh, jadi ni kita panggil sebagai snap layout. Okey, saya kembali balik kepada uh, desktop satu. Okey, jadi snap layout lah. Okey, jadi baik. Okey, jadi itu kita panggil sebagai snap layout lah. Desktop 1, desktop 2 dan desktop 3. Okay. Jadi tu contoh untuk senilai out dan contohlah kalau cikgu tak nak gunakan desktop-desktop uh, ni cikgu boleh pangkah terus. Tutup. Ha, tutup. So sangat memudahkan cikgu untuk uh, buat uh, kerja lah uh, dan sebagainya. Okay. Baik. Jadi kita tengok apa lagi soalan-soalan yang mungkin ada. Okay. Tak lag ke cikgu? Okay. Uh, soalan ni surface cikgu i7. Okey, saya guna surface i5 dia ya, cikgu. Saya tak pakai i7 sebab saya tak mampu nak beli i7 sebab i7 memang agak mahal sebenarnya. Satu. Yang kedua, uh, di Malaysia ni pasaran dia masuk tak banyak. Jadi kalau cikgu nak memang cikgu kena order dan tunggu lama lah. Uh, tapi i5 ni mudah lah sebab masuk stok yang masuk ke Malaysia ni agak banyak. Okay, jadi saya pakai i5 saja cikgu dan memang setakat saya pakai ni memang puas hatilah. Uh, jadi uh, memang sangat berbaloi. Okay, baik. Jadi okey cikgu F pun kata menarik ni kena update ya. Yeah. Jangan jangan tak update cikgu mesti update sebab kita nak dapatkan fungsi yang terkini. Satu, yang kedua bila kita update Windows kita akan dapat bersama-sama dengan kita punya uh, security, security update daripada Microsoft. Jadi satu ketika nanti Windows 10 akan habis dia punya support. Jadi kita terpaksa juga beralih ke Windows 10. Jadi cikgu-cikgu kalau ada, oh sorry, beralih pada Windows 11. Jadi kalau cikgu ada device yang menggunakan uh, Windows uh, 10, jangan serik untuk update. Jadi pastikan cikgu sentiasa update cikgu punya Windows. Sebab update Windows ni dia akan dapat beberapa jenis update. Eh. Yang pertama kita akan dapat security update untuk Microsoft uh, security. Kita punya macam dia lebih tindak sebagai kita punya antivirus dan anti ni lah aa, Semua benda yang tak elok tu Maksudnya aa, apa, aa, malware dan sebagainya tu Okay jadi kita aa, dapat update untuk antivirus Yang kedua adalah update untuk kita punya Windows Okay dan yang ketiga kita akan dapat update Untuk kita punya firmware Okay firmware ni maksudnya kalau Terutama pengguna surface lah Pengguna surface contohnya ada bugs Dalam surface yang sebelum-sebelum yang ni Dia akan bagi update ke, ke, kepada kita Melalui Windows update Jadi cikgu jangan lupa update lah untuk Uh, PC ataupun laptop cikgu. Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, apa lagi yang menarik dalam Windows 10 ni ialah cikgu akan dapat, okey, uh, fungsi yang kita panggil sebagai chat. Okey, chat ni sebenarnya dia, dia macam Microsoft Team tau tapi dia built in dalam Windows. Maksudnya bila cikgu login menggunakan ID cikgu ke dalam Windows ni sebab bila kita nak masuk, uh, kita nak update, kita nak install apps kita kena login menggunakan Microsoft ID. Microsoft ID cikgu tu tak semestinya kena beli Ataupun cikgu pakai uh, delima ke tak semestinya Kita boleh uh, kita boleh gunakan personal uh, ID kita Sebagai contoh cikgu dah ada ID Gmail Cikgu daftar sebagai Microsoft account Dan uh, login ke dalam kita punya Windows Dan dia akan boleh guna terus fungsi uh, chat ini okay, Jadi saya nak tunjukkan kepada cikgu Chat ni di mana? Okay, ada dekat bahagian bawah ni tepi butang start Haa kemudian tepi butang widget. Okay. Sebelah widget ni akan ada butang chat. Jadi kita klik chat ni. Okay saya klik contoh sebagai contohnya. Boleh tak? Okay saya klik. Okay dia akan keluar. Dia sebenarnya Microsoft Team tapi Microsoft Team dia adalah Microsoft Team untuk personal. Haa dia tak sama macam Delima tu. Jadi dia akan synchronize dengan kita punya Microsoft account untuk kita login dalam kita punya uh, surface ataupun kita punya windows uh, jadi kita boleh terus meet macam ni contohnya saya nak buat meet saya klik meet boleh tahu sebab saya tengah gunakan kamera untuk uh, sisi live ni okey baik jadi bila kita dah buat meet ni sebagai contoh ni kita try tengok okey uh, bila kita dah buat meet dia akan terus keluar copy meeting link jadi kita boleh terus copy link ni dan kita bagi kepada orang lain Okey cuma cikgu kena ingatlah bila kita gunakan ID personal ataupun uh, ID Microsoft ID yang kita percuma ni kita tak boleh ramai sangat ha, dia hanya khususkan kepada kumpulan kecil lah cuma saya tak pasti berapa orang bilangan uh, chat members ataupun meeting members yang boleh kita gunakan tak silap saya personal boleh guna hingga 100 saja tak silap dia tak boleh guna sampai 250 macam ID de lima ha jadi bagi saya macam contoh cikgu nak buat meet kecil-kecil ataupun meet bersama family Mudahlah sebenarnya. Jadi cikgu dah create uh, chat tadi. Cikgu boleh copy link. Cikgu bagi kepada family member cikgu. Uh, mungkin boleh dia orang boleh uh, join menggunakan uh, kalau nak join di handset, kena install aplikasi Microsoft Team. Walau tak payah login pun tak apa. Install saja aplikasi Microsoft Team. Dia boleh join sebagai guest. Tak perlu login. Uh, tapi kalau gunakan desktop, dia boleh uh, join uh, meet dalam Microsoft Team ni menggunakan Uh, dalam browser Jadi tak perlu install pun tak perlu di laptop uh, Jadi satu kelebihan untuk cikgu lah Kalau cikgu nak gunakan uh, Kita panggil sebagai uh, Meeting yang cepat lah Instant meeting uh, Macam tu okay, Jadi fungsi-fungsi uh, ni saya tak terangkan Jadi cikgu-cikgu boleh explore Sebenarnya ada banyak fungsi kat sini uh, Fungsi dia kat sini Boleh guna together mode juga sebenarnya Kalau sebenarnya, ramai lebih daripada 5 orang Boleh guna trigger mode okay, Dan selesai kita boleh tekan uh, Leave ataupun end meeting Nak selamat kita tekan end meeting lah Uh, kalau link ni saja maksudnya kalau ada orang dapat link tu orang tu boleh masuk. Okey jadi kita end meeting. So meeting ni akan berakhir. Uh, dia fungsi punya fungsi tu lebih kurang sama macam Microsoft Teams tapi fungsi dia khas untuk personal ID. Ha uh, tu saya nak terangkan yang ada dalam uh, Windows 11. Memang dah ready made dalam ni dah. Okey jadi kita boleh uh, meet, kemudian kita boleh chat. Okey chat ni kalau cikgu ada nama Uh, ataupun email ataupun phone number yang memang attached dengan Microsoft account Kita boleh direct chat dengan dia uh, Sangat memudahkan lah yang cikgu-cikgu uh, boleh cuba nanti Untuk aplikasi uh, chat ni okay. Jadi chat ni ada dua lah satu untuk meet satu untuk chat okay, uh, Yang ni secara ringkas saya terangkan kepada cikgu-cikgu Okay baik saya tengok lagi apa yang ada dalam ni Alamak, okey, ada, ada, ada uh, TS Dr. Syazwan daripada KPM. Okey, tahniah perkongsian menarik. Okey, terima kasih TS Dr. atas sokongan uh, dan hadir dalam sesi ini. Okey, ada juga komen daripada Cikgu Anis Sakinah. Okey, terima kasih. Cikgu Anis Sakinah ni sebenarnya buat saya. <laughs> okey, terima kasih uh, atas sokongan sertai pada sesi pada malam ni. Okey, baik. Uh, okey, perlu guna H ke? Okey, saya masih start dengan Chrome. Okey, saya tak pasti soalan Cikgu tu merujuk kepada apa sebab yang saya tunjukkan tadi ni sebenarnya adalah fungsi-fungsi yang ada dalam uh, Windows 11. Okay, jadi cikgu boleh tengok dululah. Okey, ada soalan. Okey, kalau i3 support tak Windows 11 ni? Okey, sebenarnya i3 support untuk Windows 11. Tak jadi masalah. Uh, cuba cikgu, uh, cikgu boleh try dulu kalau cikgu macam tak pasti. Sebenarnya waktu kita nak tekan Windows update tu dia akan memberi suggestion kepada kitalah dia akan paparkan kita compatible ataupun tidak kalau tak compatible memang kita tak boleh teruskan update ha itu yang saya dah fahamkan jadi cikgu nak try update nanti cikgu akan dapat dan cikgu boleh buka website uh, Windows 11 cari untuk nak uh, install satu aplikasi untuk test dahulu uh, laptop ataupun surface cikgu tu boleh update ke tidak tapi kalau surface kebanyakannya memang boleh update lah ha, jadi cikgu boleh cuba untuk update nanti Okey, laptop saya uh, Ryzen 3 tak boleh update ke Windows 11. Boleh tahu tak apa minimum okay, re, minimum requirement. Okey, minimum system requirement eh. Okey, cikgu rujukan sejak saya try buka tengok. Okey, sebenarnya kita boleh cari dalam ni, dalam Google. Tak apa saya tolong cikgu. Okey, minimum requirement. Okey, uh, for, for Windows 11. Okey, jadi uh, mungkin boleh membantu cikgu, -Cikgu lah Okey, jadi uh, kita tengok kat sini. Okey, untuk menggunakan Windows 11, okey cikgu perlulah ada sekurang-kurangnya prosesor ah uh, yang nilah, uh, 1.3 GHz or faster, okey with 2 or more cores. Okey, uh, maksudnya core 2 dan ke atas. Okey, kebanyakan yang latest uh, apa uh, device memang dah ada lah. Okey, RAM mesti 4 GB dan ke atas. Okey, storage mestilah 64 GB dan ke atas yang kosong. Contohnya cikgu punya ah uh, laptop tu ada 256 uh, dan ada kosong lebih daripada 64 baru boleh upgrade. Okey, kemudian uh, sistem digunakan firmware dia menggunakan UEFI. Okay, UEFI ni kebanyakan uh, bermula Windows uh, 8 dan ke atas memang menggunakan UEFI lah. Uh, jadi memang kebanyakan dia memang boleh. Jadi kalau cikgu update menggunakan Windows update, cikgu tak fikir tentang ni. Uh, kalau dia tak berjaya baru dia habak tak boleh update. Okey TPM okey yang ni pun memang cikgu tak fikir juga sebenarnya kalau cikgu klik pada window update dia akan automatic install pada cikgu. Okey grafik card perlukan direct X, 12 dan ke atas. Okey display a uh, okey high definition iaitu 720p display. Okey dan uh, greater than 9 uh, inci. Okay, maksudnya perlukan peranti yang besar sikit uh, dia punya size screen dia 9 inci dan ke atas. Okey uh, yang lain-lain tu uh, yang lebih kurang ni lah. Ha, cikgu boleh baca secara ringkasnya kat sini lah. Okay. Saya, cuma saya tak pasti soalan cikgu yang berkaitan dengan uh, Ryzen 3. Nanti saya check dulu lah. Sebab AMD ni dia punya dia punya sistem dia berbeza sedikit dengan Intel. Ha, jadi yang saya faham macam tu lah. Jadi mungkin kena check balik. Boleh ataupun tidak lah cikgu Rujuhan. Nanti saya akan cuba check balik. Nanti kalau ada apa-apa saya akan maklumkan. Okey, soalan dia boleh rakam tak uh, Microsoft Teams ni? Okey, baik. Saya tak try tadi kita, tapi kita boleh cuba. Okey, saya, saya cuba sekali lagi untuk tengok boleh rakam ataupun tidak. Sekejap ya. Okey, kita tengok boleh rakam ataupun tidak. Saya pun tak pasti. Okey, sebagai contohnya tengok kat sini. Okey, kalau tengok kat sini tak ada fungsi untuk rakam. Yang ada yang ni saja. Uh, jadi tak ada fungsi untuk rakam lah dia memang dibuat khas untuk tujuan uh, short meeting, instant meeting. Ha, jadi tak boleh rakam lah cikgu. Yang hanya boleh guna turn on camera, turn on camera yang tu biasa lah. Okay dan uh, kita boleh gunakan conversation dalam ni. Kemudian uh, reaction ada di sini. Kemudian dia hanya ada yang ni lah. Ha, boleh apply background effect. Ha, itu saja. Ha, jadi tak boleh gunakan yang lain lah. Termasuklah Uh, fungsi untuk share screen. Ha, uh, jadi di sini memang team yang ada dalam Windows 11 ni khas untuk instant meeting. Untuk memang meet dengan orang saja. Dia tak boleh share screen dan sebagainya. Dia limited sikit lah. Uh, tujuannya sebab dia nak bagi uh, fungsi ni supaya tidak memberatkan penggunaan Windows 11 tu sendiri. Jadi dia buat secara ringkas lah. Uh, untuk cikgu-cikgu gunakan. Okey baik. jadi uh, saya harap boleh jelas lah berkaitan dengan yang tu. Okey. Okey yang ni ada masalah update lah saya nak try untuk update tapi pada setting tertulis your device is missing important security and quality fixes. Okey jadi yang ni memang kena check balik lah ada update yang lama-lama yang mungkin tak update lah. Jadi cikgu keep on, uh, uh, click pada update now uh, maksudnya click pada update dan memang kena tunggu lama lah. Biasanya memang kalau kita jarang update kita punya windows sebab kadang-kadang bukan sebab dia tak automatic update. Uh, Windows uh, 10 pun memang sebenarnya dia akan automatic update Cuma kadang-kadang kita buka laptop kita sekejap-sekejap Sekejap-sekejap ha, sekejap dia tutup, sekejap buka, sekejap tutup Kadang-kadang dia tak sempat untuk automatic update Jadi disebabkan itulah kadang-kadang update tu tertangguh ha, Jadi tertunggak lah macam tertunggak macam tu Jadi untuk uh, overcome masalah ni mungkin cikgu boleh cuba untuk update Dan pastikan uh, update tu mungkin akan ambil masa lama banyak hari lah Kena buka laptop tu memang uh, dan tekan update supaya dia boleh update Okey, uh, free version memang uh, future limit. Okey betul Dr Azma. Kita masih uh, join pada malam ni memang sebab memang kalau ikutkan kena faham yang team yang ada dalam Windows 11 ni dia tujuan dia saya cakap adalah untuk instant meeting and chat. Memang untuk tujuan kita nak uh, contohnya memang kita tak nak buka aplikasi Microsoft Teams yang yang kena login tu. Uh, jadi dia terus buka kat sini terus je create link meeting dan orang lain join. Ha, tapi untuk uh, kita meet sajalah tak boleh nak share screen, tak boleh yang lain-lain dan record dan sebagainya. Okey ya, ha, jadi itu saja uh, itu yang saya boleh terangkan berkaitan dengan fungsi chat ini. Okey baik, kita teruskan kepada fungsi yang seterusnya. Baru yang ketiga ni cikgu. Okey yang keempat saya rasa yang ni ramai yang cikgu yang dah cuba iaitu aplikasi yang memang dibina di dalam Windows 11 ni dia menggunakan secara default ni, Microsoft Edge Browser. Okey saya nak uh, galakkan rakan-rakan peserta, rakan-rakan guru di sini untuk gunakan Microsoft Edge browser ni kenapa? Okey, pertama ialah dia adalah satu browser yang ringan. Okey, yang kedua dia adalah browser yang mempunyai security yang tinggi. Okey, dan yang ketiga kalau cikgu tak ada aplikasi lain untuk buka PDF, cikgu boleh buka dengan menggunakan Edge browser. Itu tiga perkara yang menarik dan ada lagi fungsi-fungsi lain yang ada dalam Edge browser ni. Okey, saya nak tunjukkan juga sebab walaupun mungkin ada cikgu yang biasa, mungkin ada yang belum biasa. Okey, jadi saya tunjuk contoh. Okey, sebagai contoh saya tutup sekejap. Okey, apa yang menarik ni dalam kita punya uh, ni lah browser yang ada Microsoft Edge ni. Okey, baik. Sebagai contohnya, okey, uh, ini contoh uh, kita boleh buka apa-apa uh, apa apa website yang kita nak lah. sebagai contohnya kita nak buka aplikasi, okey, portal MOE misalnya. Okay, contohnya MOE. Okay, dan apa yang menarik di dalam browser yang aa, Edge ni, sangat menarik ialah dia ada banyak fungsi yang cikgu mungkin tak perasan. Okay, sebagai contohnya, cikgu boleh gunakan fungsi read aloud. Okay, saya tunjuk satu contoh, read aloud. Mesyuarat Tahunan ke-39 Jawangan Kementerian Pendidikan Malaysia. Okay, saya stop. Okay, saya stop dulu. Okay, cikgu bayangkan dia boleh baca teks yang ada dalam gambar rajah ni. Nah, sebab tadi dia baca mesyuarat Agung tahun 60 Manita ke 39. Dia bukan hanya boleh baca teks sahaja tapi dia boleh baca yang ada kat sini. Ha, jadi sangat menarik lah. Okay, kita boleh try tengok sebagai contoh. Kita nak, nak suruh dia baca. Okay, kita buka jadual perperisaan tentang awam ni. Contoh. Okay. Kita boleh minta browser kita tolong bacakan. Ha, yang ni memang Sebenarnya aktiviti ni cikgu boleh cuba dengan murid-murid cikgu. Ah, ha, sebagai contoh cikgu buka satu website yang ada cerita bahasa Melayu ke, bahasa Inggeris ke, apa-apa aplikasi. Kemudian cikgu boleh gunakan fungsi read aloud ni. Jadual, jadual pemeriksaan perkhidmatan awam Kementerian Pendidikan Malaysia sesi Januari 2022. Okey Okey eh ha. jadi dia akan bacakan teks yang ada kat situ. Okey ha itu contohlah cikgu boleh gunakan fungsi read aloud. Okey ada lagi banyak fungsi sebenarnya kalau kita pergi kepada motors ni kita boleh tengoklah kat sini. Banyak tools yang ada di sini. Okey apa lagi yang cikgu boleh gunakan? Okey sebagai contohnya Okey saya tunjuk kat sini. Okey cikgu boleh gunakan web capture. Web capture ni maksudnya cikgu nak capture apa yang ada dekat website tu. Jadi dalam uh, Microsoft Edge sendiri memang dah banyak sangat fungsi yang ada kat sini. Okay. Jadi cikgu boleh capture ni sebagai contoh cikgu nak capture kat sini. Okay dah siap capture cikgu boleh copy. copy tujuan dia kita boleh paste kat mana yang kita nak. Okay contoh saya nak paste dalam slide ni. Contoh lah. Okay contoh saya nak paste dalam slide ni. Okay saya saya klik kepada, okay, contoh saya nak paste kat bahagian ni. Uh, bahagian yang kita dah ni, tengah gunakan tadi. Okay, kita nak paste kat sini. So kita akan dapat lah image tu. Ha, so kita boleh terus gunakan fungsi capture yang ada dalam Microsoft Edge. Ha, sangat menarik cikgu-cikgu. jadi cikgu-cikgu boleh cubalah. Okay. Ha, sebagai contohnya cikgu nak buka cikgu punya PDF dalam ha, uh, cikgu punya browser. Okay contoh kat sini eh. Ha, uh, saya dah cakap dia kan. Okay sebagai contohnya. Okay saya ambil satu contoh. Okay contoh saya bawa uh, satu PDF ni pergi sini. Okey, jadi Okay sorry tak boleh buka Sekejap saya bagi satu contoh lain Okay tak boleh buka Tak apa kita bagi satu contoh lain Yang ni sebab uh, file tu tak ada kat sini Okay sekejap saya tunjuk contoh lain Okay apa yang uh, mudah sikit Okay yang ni contoh yang, yang ni lah Kali panduan ni Okey, ha, uh, jadi PDF file cikgu, cikgu boleh buka menggunakan Microsoft Edge. Dan apa yang menarik ialah, uh, dia ada fungsi-fungsi yang banyak kat sini cikgu boleh gunakan fungsi read aloud, read, read aloud yang saya terangkan tadi. Ha, contoh cikgu nak nak baca dokumen ni. Jadi kita boleh guna read aloud ni. Sama macam tadi. Garis, garis panduan. Pengurusan dan pengoperasian sekolah. Dalam norma baharu 2.0. Okey contoh. Itu contoh kalau kita nak gunakan read aloud. Okey dan boleh gunakan voice option ni lah nak gunakan bahasa yang macam mana nak guna suara siapa ni tadi suara nama suara tu uh, Microsoft Rizwan pasal tu nama dia uh, dia punya apa language dia macam itulah dia memang uh, Microsoft Rizwan ni khas untuk bahasa Melayu uh, jadi cikgu boleh gunakan fungsi-fungsi yang ada kat sini eh? tapi yang setakat ni untuk bahasa Melayu bahasa Malaysia hanya satu lah Okey, kalau cikgu tak mahu gunakan uh, selain benda tu, cikgu boleh gunakan untuk add text. Nak tambah text untuk type dan sebagainya. Contoh sebagai contoh selamat datang. Okey, ada satu contoh. Okey, ataupun cikgu nak gunakan digital ink untuk draw. Cikgu boleh gunakan pen. Okey, kalau cikgu ada uh, surface pen, misalnya saya pakai surface kan. Ah, uh, kita boleh gunakan surface pen ni untuk tulis. Kalau kita nak uh, sebagai contoh kita boleh tukar, okey nak warna purple contohnya, Nak tebal. Okey, ini boleh gunakan uh, saya Okey, kalau tak nak gunakan surface pen sebenarnya Ha, kalau nak gunakan, ha, macam contohnya cikgu memang pakai device yang memang boleh touch screen, memang sangat mudah lah. Ha, tapi kalau cikgu tak pakai device yang touch screen, cikgu pakai mouse pun boleh sebenarnya. Ha, jadi kalau cikgu nak menarik lagi, belilah Surface cikgu eh. Sebab Surface memang kita boleh gunakan touch screen dan juga pen. Memang di, kita boleh beli dengan pen, kita boleh buat digital ink dengan mudah. Jadi kalau cikgu tak ada aplikasi lain nak guna, boleh guna Microsoft Edge untuk PDF. Okay, ha, ini contoh draw kita boleh gunakan highlight juga untuk kita highlightkan teks. Ha, contoh saya nak highlightkan teks ni. Jadi saya highlight lah. Okey, highlightkan teks ni. Okey saya klik highlight. Jadi saya highlightkan. Okey, jadi kita boleh ah sebenarnya gunakan untuk pembelajaran aa, pengajaran kita dengan murid dengan mudah. Okey, contoh kita nak padam, kita boleh iris. Padam lah. Artikel yang macam tersebut. Ah itu yang kita boleh gunakan. Selain pada browser, kita boleh gunakan untuk tujuan aa, untuk tujuan digital ink di dalam kelas. Sangat memudahkan. Selain daripada secure, selain daripada ringan, selain daripada tu kita boleh gunakan aa, aplikasi untuk digital ink yang mudah lah. Senang ada banyak lagi. Ha, tapi yang dalam Microsoft ini memang dah built in untuk cikgu. Jadi cik, nanti kita, aa, cikgu boleh cubalah. Jadi saya terangkan secara ringkas saja berkaitan dengan fungsi Microsoft Edge ini. Okey baik. Eh? Jadi kita tengok ada soalan ataupun tidak. Okey, okey. Ada cikgu yang bagi tahu cik, okey, set baik ada Windows 11. Anak pi tekan upgrade sedang lama dah naik notification tapi tak mau tekan takut game hilang. Ha, -ha. Okay, Okey, jadi memang uh, satu benda yang menarik lah sebenarnya cikgu, cikgu boleh tanya cikgu kenapa cikgu ber, apa secara tak sengaja dapat gunakan Windows 8, apa sorry Windows 11. Okey, memang best Windows 11 ni. Mula-mula rasa takut juga sebab aplikasi canggih. Tapi sekarang macam okey dia. Memang mula-mula kita akan rasa kekok cikgu eh. Tapi bila lama-lama dia akan memudahkan kita. Okey, baik. Ah Daripada cikgu uh, era. Okey, Edge juga mudah guna sebab ada tips yang diberikan. Okey, betul lah. Uh. Sebenarnya dalam Edge ni kita boleh tengok tips. Okey, tips ni kita boleh cari kat sini. Kita boleh tengok lah tips-tips yang diberikan. Memang ada banyak. Ah uh, Jadi cikgu-cikgu boleh explore kat sini. Ah uh, Kita boleh install. Uh, apps. Okay. apps ni ialah uh, uh, dan extension ni sebenarnya lebih kurang sama macam konsep uh, dia ada Microsoft Store yang kita boleh install extension luar. Macam contohnya kat, kat sini saya install uh, go full page. Contohnya nak screenshot dulu tak ada uh, capture dalam ni. Uh, jadi saya gunakan go full page ni ataupun nak guna saya installkan magnifying glass hover ni. Jadi kalau kita, kita klik tu kita boleh kita boleh gunakan magnifying. Okay, contohnya kita nak gunakan magnifying ni saya buka. Ya. Okay, jadi kita boleh zoom kan. Nah, ni contohlah aplikasi yang kita boleh uh, extension yang kita boleh installkan ke dalam Microsoft Edge. Nah, dia lebih kurang sama macam kalau cikgu pernah pakai Google Chrome lah tapi sangat ringan. Dan memang dia tak berat. Nah, sangat ringan. Jadi extension ni cikgu boleh tambah dari semasa ke semasa. Okay baik. Ha, nah, jadi kat sini ada lagi beberapa lah kita boleh build collection. Ha, yang ni dia lebih kurang macam bookmark. Tapi kita boleh buat collection ikut tajuk yang kita nak. dia fungsi dia macam, lebih kurang macam ni. Okay, contoh dalam dalam satu folder ni saya letak ada beberapa lah. macam ni. macam tu. Okay, ini contoh ha, bookmark untuk blog. Okay, contoh. Okay, dan ini bookmark untuk sekolah saya sebagai contoh kan. Ha, dan sebagainya. Jadi kita boleh gunakan uh, tapi dalam Microsoft Edge nama dia collection bukan bookmark eh. Okey yang ni uh, download. Okey dan ada lagi lah banyak-banyak fungsi kat sini cikgu-cikgu boleh tengok. Uh, nak guna macam-macam yang ada kat sini. Okey itu saya ringkas saya nak terangkan sebenarnya lebih uh, kalau Windows uh, Microsoft Edge ni sebenarnya tak semestinya Windows 11 eh. Kalau cikgu pakai Windows 10 pun boleh pakai Microsoft Edge. Jadi boleh cuba uh, untuk Microsoft Edge ni. Boleh try untuk Cuba uh, kalau cikgu dah biasa pakai sebelum ni browser lain, cuba pakai. Memang bagi saya sangat menakjubkan lah uh, perisian Microsoft Edge ni. Okay. okay. Terima kasih, eh, cikgu. Tahniah cikgu Juhas Linda Yunus dah jatuh cinta dengan Windows 11. Uh, saya sendiri pun dah jadi macam itulah sebenarnya. Saya jatuh cinta dengan Windows 11 lepas update tu. Wow. Saya kata banyak benda yang memang bagi saya sangat smooth. Bagi saya uh, aplikasi uh, interface dia sangat menarik dan aplikasi dia memang kalau kita gunakan serentak pun dia tak dia tak lag. Ha, sebab Windows 11 sendiri memang diciptakan untuk meringankan penggunaan dia, penggunaan penggunaan RAM dan sebagainya. Okey, jadi lepas ni cikgu boleh try update lah. Okey, akan update sebab ni menarik membantu untuk pengajaran online. Ya, betul cikgu. Yang penting kita gunakan untuk murid kita sebenarnya. Kita nak ajar murid-murid kita. Okey, kita kembali kepada slide. Okey baik kita kembali kepada slide. Okey baik tadi kita dah tengok Microsoft Edge baru slide ke-9 cikgu eh. Tapi kita dah nak hampir sejam eh. Okey tak apa kalau sempat kita kita go itu go semua kalau tak sempat kita mungkin sambung lagi nanti. Okey baik. Uh, yang menariknya juga dalam Microsoft uh, Windows 11 ini, cikgu-cikgu dapat akses beribu-ribu aplikasi dalam Microsoft Store. Okey jadi ini yang saya nak fokuskan sekejap lagi aplikasi yang cikgu boleh install daripada Microsoft Store ni ada banyak sangat cikgu. Ada yang berbayar dan memang banyak sekali yang percuma. Ha, yang ni yang saya terangkan yang highlightkan percuma. Yang berbayar tu terpulang kepada cikgu lah. Kalau cikgu rasa cikgu-cikgu memang mampu bayar dan rasa berbaloi untuk bayar, cikgu bayar. Tapi kalau saya, saya suka aplikasi yang percuma ni. Sebab bila aplikasi yang percuma ni, sebenarnya kita boleh cari banyak alternatif. Sebab ada je apa, apa, penyedia Aplikasi ni yang memang berikan perkhidmatan secara Percuma sebenarnya cikgu Jadi kita tengok aa, saya, Jadi saya nak tunjuk contoh ya aa, Untuk Microsoft Store ni okay, Jadi saya aa, kalau tengok kat menu bawah ni Dia tak ada Microsoft Store Jadi cikgu boleh terus aa, Pergi butang search ni kita carilah Microsoft Store okay, Jadi kita tap saja dia akan keluar Suggestion kat situ baru saya tap micro Dia keluar dah aplikasi yang berkaitan Macam dia tahu-tahu dia saya nak buka Microsoft Store Jadi saya klik pada Microsoft Store Okey, inilah paparan pertama yang kita dapat tengoklah. Okey, jadi ada banyak sebenarnya aplikasi dalam ni. Okey, kita tengok sekali lalu berkaitan dengan aplikasi Microsoft Store ini. Okey, ya, kalau kita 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 tengok atas sekali macam biasalah. Mana-mana aplikasi pun kalau kita buka Play Store, kalau buka Huawei App Store, buka uh, App Store Apple, benda first yang ada kat atas ialah apa yang dihighlightkan. Ha nah, itu biasalah. Mana-mana pun kalau kita buka memang akan ada Highlight aplikasi yang di-highlightkan di atas lah. Jadi cikgu boleh tengok satu-satu. Kalau tak nak kita boleh scroll saja ke bawah. Okay. Aa, di sini dia ada beberapa pilihan lah. Okay, ada top free. Top free ni memang cuma. Kemudian ada top paid apps. Maksudnya aplikasi yang berbayar tapi ramai orang beli. Okay, jadi cikgu boleh pertimbangkan lah bila kita tengok macam ni kan. Kemudian kita ada top paid game. Okay. Yang ni aplikasi yang berbayar. Game yang berbayar. Okey dan yang sekali ialah Top Free Games. Okey sebenarnya ada banyak je aplikasi yang free dalam ni. Okey jadi cikgu boleh pilih lah. Macam ni aa, kalau anak-anak ni dia suka lah try ni aplikasi game dan sebagainya. Okey tapi untuk malam ni saya nak tunjukkan aplikasi percuma dulu. Ha, yang lain tu sebenarnya nanti kita tengok. Okey jadi kita klik pada hujung top free ni akan ada see all. Okey kita pilih pada see all ni. Okey, ada banyak aplikasi yang kat sini. Cuma saya takkan terangkan semua sekali. Saya nak pilih aplikasi-aplikasi yang menarik untuk cikgu cuba. Okey, yang yang pertama dua yang atas yang cikgu nampak ni memang of course lah cikgu wajib ada. Iaitu WhatsApp desktop dan juga Telegram desktop. Nah, yang ni memang cikgu akan install punya. Sebab kita banyak gunakan aplikasi ni di handphone. kalau cikgu pengguna Android ataupun pengguna iOS, cikgu guna di handphone. Dalam masa yang sama, cikgu nak juga linkkan di dalam komputer ataupun kita punya laptop. Uh, ha, macam saya, saya suka uh, linkkan dalam surface saya ni. Okey, jadi kita, boleh install lah sebagai contoh WhatsApp desktop ni saya dah install. Ha, bila kita klik aplikasi tu, dia akan keluar lah. Macam ni, kalau cikgu boleh install, dia akan keluar kat sini install. Ha, kita boleh pilih dan kita boleh tengok lah kat sini uh, screenshot dia satu je. Kemudian dia ada uh, apa nama, uh, dia punya review dia. Uh, dia lebih kurang sama macam Play Store dan sebagainya. Uh, jadi dia buat konsep dia Tujuan ni dia nak himpunkan semua aplikasi yang memang sangat uh, memudahkan untuk kita install daripada Microsoft Store ni. Kalau contoh sebelum ni kita akan cari installer di sini, installer di sana. Uh, tapi dengan adanya Microsoft Store ini, cikgu sangat mudah untuk install, cikgu pilih saja yang ada dalam Microsoft Store ni. Sangat membantu sebenarnya cikgu ni. Eh? Okey, ya, jadi ini contoh WhatsApp desktop jadi saya tak tunjuklah. lah uh, WhatsApp desktop tu sebab sama dia macam yang cikgu ada tu. Okey, sama juga Telegram desktop. Okey, yang ni cikgu boleh install juga. Okey, yang ni cikgu boleh tekan install. Kalau cikgu nak install. Okey, sebagai contoh saya klik berinstall. Dan dia akan download lah. Ha, dia akan starting download. Ni saya saya tunjuk contoh lah. Kenapa saja tunjuk tunjuk contoh kepada cikgu. Supaya proses dia lebih kurang sama. Macam kita buat dalam Play Store, dalam App Store, dalam Huawei, Huawei App Store dan sebagainya. Ha, jadi kita download dan dia akan automatically install kepada kita. Okey, ni contoh. Okey, contoh dah habis. Dia akan keluar macam ni lah. Kita klik open klik okay, open dia akan bukakan kepada kita okey sekejap eh ambil masa sikit okey jadi eh, cikgu boleh set up lah nanti penggunaan Telegram Desktop ni contoh okey dan uh, Telegram Desktop ni okay apa yang ada dalam Microsoft Store ni bila ada Microsoft Store satu benda yang saya nak highlight kepada cikgu-cikgu jangan ingat bila ada Microsoft Store kita kena install aplikasi mesti melalui uh, Microsoft Store tidak semestinya cikgu eh sebab setakat ni Windows 11 masih support cara install uh, aplikasi secara yang lama Uh, kita panggil sebagai apa uh, Klasik lah Cara yang lama kan uh, Jadi macam ni kalau cikgu ada installer dari luar Yang memang boleh digunakan dalam Windows Kita boleh install Okey, itu satu cara Satu cara lagi kita cari dalam Microsoft Store ni uh, Jadi bila uh, Apa kelebihan yang kita boleh gunakan dalam Microsoft ni Ialah aplikasi yang diciptakan dalam Microsoft Store ni Lebih ringan uh, Dia akan mem membantu kita Untuk uh, mem uh, Apa menjalan contohlah kita nak run dalam kita punya Windows tu Dia akan lebih ringan lah Ha, tu masuk saya kat sini. Jadi cik, kalau cikgu nak try cari aplikasi, cuba cari dulu dalam Microsoft Store ni. Ini contoh untuk uh, Telegram Desktop. Okey, ada banyak lagi. Saya back balik. Okey, yang saya nak highlightkan pada malam ini. Okey, yang pertama adalah aplikasi Drawbot PDF. Okey, saya, saya ulang sekali lagi. Nama dia Drawbot PDF. Okey, saya type Drawbot. Eh, tak keluar. Okey dah. Okey, Drawbot PDF. Okey, yang ni adalah aplikasi third party. Maksudnya bukan aplikasi yang mem, yang dicipta oleh Microsoft sebenarnya. Ha, dia ada pengeluar lain yang keluarkan tapi masuk ke dalam kita punya uh, apa Microsoft Store ni. Okey, jadi bila kita buka Dropbox PDF ni, okay, tujuannya aplikasi ni sebenarnya aplikasi yang sangat mudah untuk cikgu gunakan untuk digital ink di dalam kita punya uh, surface ataupun di dalam laptop kita. Okey, sebagai contoh kat sini saya nak kena update Okey, kalau cikgu buka pertama kali dia kena install tau Tapi uh, untuk kes saya ni memang dah ada Cuma saya kena update saja Jadi saya klik pada update Okay eh? jadi saya klik update Sekejap dia masa sikit Okay jadi dia akan download lah Okay sementara dia download ni kita tengok apa lagi soalan Ataupun komen yang cikgu tinggalkan di bahagian komen Kita tengok sekejap Okey, uh, ada komen berkaitan dengan Microsoft Edge. Ya yeah, betul cikgu eh? memang sangat membantu. Uh, Okey, kalau siapa-siapa sambung belajar, sangat mudah untuk buat citation. Okey, betul cikgu. Bila kita gunakan tu, kita boleh gunakan uh, citation. Atau perlu pindah ke aplikasi Microsoft. Okey, biasa guna Google aplikasi Google sesuai ke buka di Edge. Okey, sebenarnya tak ada masalah cikgu cikgu boleh gunakan uh, aplikasi Google macam Google Site, Google uh, Google Sheet, Google Slide, Google Docs tu boleh buka dalam Microsoft Edge sebab sekarang ni Microsoft Edge bukan macam Internet Explorer yang dulu tau. Internet Explorer yang dulu memang uh, ada banyak bug dan sebagainya. Tapi uh, sekarang ni Microsoft Edge dah dibangunkan atas platform Chromium. Lebih kurang sama macam Google Chrome. Lebih kurang sama macam Opera macam tu. Ha, lebih kurang sama. Jadi tapi bagi saya penggunaan Microsoft Edge tu lagi lagi senang sebab bagi saya sebab dia ringan. Ha, dia tak terlalu berat sangat. Ha, jadi cikgu boleh cubalah penggunaan ni. Okey ha, jadi uh, cikgu Am boleh buka dia macam biasa ha, Betul kita boleh gunakan macam biasa Sangat membantu eh. sebenarnya cikgu-cikgu nak gunakan Di dalam PDP, PDP dan juga PDP uh, Kalau cikgu nak cuti cunting cikgu boleh gunakan Microsoft Edge tu je Sangat mudah Okey tapi kalau cikgu nak gunakan aplikasi lain ya, Yang ni saya nak tunjukkan sekarang ni Iaitu aplikasi Drawbot PDF Okey eh. saya dah selesai install daripada Microsoft Store, uh, Store ni Aplikasi Drawbot PDF ni Okey sebenarnya aplikasi ni sebenarnya dia macam free uh, uh, dia macam aplikasi percuma tapi dalam tu kita boleh upgrade kepada pro version. Okey tapi aplikasi percuma saja fungsi percuma sangat yang ada dalam tu pun sangat berbaloi bagi saya lah. Jadi saya pakai stick pada stick pada aplikasi percuma. Okey jadi saya buka Dropbox PDF ni. Okay, ni satu aplikasi yang uh, uh, yang first saya nak terangkan kepada cikgu lah. detail lah yang kita boleh download daripada Microsoft Store. Yang penting percuma. Okey, sebagai contohnya, ha, inilah paparan pertama dia kalau kita tengok di sini. Okey, apa yang menarik di sini ialah di bahagian kiri ni dia ada aa, dia punya ni lah. Macam button start dia lah lebih kurang macam tu. Okey, jadi kita kita boleh gunakan ha, dia punya fungsi dia yang kat sini. Okey, sekejap. Okey, sekejap saya mula balik semula. Okey, kita buka balik. Okey, sementara tu uh, kalau ada komen, kalau ada soalan boleh tanya. InsyaAllah saya akan cuba jawab. Kalau tak boleh jawab tu nanti saya akan hutang dengan cikgu-cikgu lah. Cikgu boleh come back kepada saya untuk uh, tanya balik. Okey, baik. Contohnya uh, saya nak buka satu contoh. Okey, uh, sebagai contohnya. Okey, ni. Ini latihan, okey, uh, bahan yang saya gunakan di dalam kelas masa mengajar tu. Okey, contoh. Okey, uh, latihan peratus. Okey, ni contohlah. Okey, baik. Uh, jadi, contohlah cikgu dah ada bahan PDF macam ni. Ni sebagai contohnya lah bahan yang saya gunakan untuk tuition tajuk peratus. Okey, uh, jadi kita boleh gunakan tuis yang ada di bahagian kanan ni. Okey, ni file PDF kita. Okey, uh, macam mana cara nak buka dia? Okey, dia lebih kurang, kalau cikgu dah install aplikasi ni, kita boleh pilih. Uh, Okey, uh, saya tunjuk daripada awal lah cikgu. Contohlah, cikgu nak buka. Okey, sekejap saya buka satu contoh. Saya tutup balik Okay Saya buka Satu bahan Okay Contoh eh Contoh uh, Tajuk pengurusan data Okay Ini file PDF Okay baik Saya default dia Mungkin cikgu install Menggunakan aplikasi lain PDF ni Okay jadi cikgu boleh Kalau contohnya macam saya Saya ada pakai dua aplikasi PDF Satu ialah Aplikasi uh, Fawzi Reader Satu lagi Ialah aplikasi uh, Dropbox PDF tu Jadi secara default Saya punya logo Pakai Uh, Faucet reader. Jadi, kalau contohnya cikgu nak buka guna robot PDF, kalau cikgu tak nak uh, jadikan default, maksudnya default aplikasi, uh, cikgu kena buat macam saya ni lah open with. Uh, macam saya ni open with robot PDF. Okey, jadi bila kita open with robot PDF, dia akan buka macam tu. Tapi kalau cikgu hanya saja satu saja aplikasi PDF dalam cikgu punya Windows, uh, memang dia akan buka lah guna robot PDF tu. Jadi, kita boleh set sebenarnya yang tu. Ha, yang tu terpulang pada cikgu lah macam saya sebab saya guna dua. Okey, ha, sebagai contoh ni soalan ha, latihan ha, yang saya bincangkan dengan murid. Okey, ha, sebagai contoh kita nak gunakan digital ink dia, ni, ha, ni tengok bahagian kanan. Ha, dia ada ha, tools tu to lah, so select. Kemudian ada pen tools. Okay, pen kita boleh set warna macam-macam. Warna merah. Okay, sebagai contoh. Eh. Saya klik pada yang ni. Okey. Ha, kita boleh pilih lah nak warna apa. Okey, sebenarnya warna dia tu kita boleh pilih banyak. Okey, ada banyak kat sini. Kita boleh pilih. Okey, sebagai contohnya, okey, kemudian kita boleh pilih ketebalan dia. Kemudian kita boleh pilih opacity. Opacity ni maksudnya dia punya uh, kalau kita rendah opacity dia akan jadi macam transparent. Ha, uh, tapi kalau kita nak betul-betul ink dia macam satu patus macam pen, kita ambil satu patus lah. Okey, jadi kita boleh gunakan, okey, sebagai contoh saya ada surface pen ni. Ha, jadi kita boleh conteng lah. Ha, ni tebal, tebal sangat tadi kan. Ha, jadi ha, itu pen. Okay. Kalau kita nak gunakan highlighter, kita ambil lah tools highlighter. Ha, macam tu. Ha, jadi robot PDF ni sangat bagus sebab contohlah kalau cikgu tak mau simpan hasil contengan cikgu tu, cikgu boleh uh, tutup macam tu je. Cikgu tak payah tekan save. jadi data yang kita conteng-conteng atas tu dia takkan, dia takkan tirih dalam PDF tu. Itu ha, satu kelebihan dia bahan tu cikgu boleh gunakan lagi. Tapi kalau cikgu nak save, cikgu boleh save. Tak jadi masalah. Ha, boleh tekan butang di skat belah kiri ni. To save. Ha, tapi setakat ni saya dah guna memang saya tak save. Sebab bahan ni saya akan recycle untuk tahun depan. Ha, jadi saya tak nak save nanti nak, nak padam untuk satu hal. Kan? Ha, jadi ha, setiap kali saya guna, saya tak save. dia dia. Dia akan keluar macam bintang ni. Maksudnya saya tak save lagi lah. Okay ni uh, ha, tools yang kita boleh pakai. Contoh nak pakai tools pemadam, kita boleh padam lah. Ha, macam tu. Tapi kalau pengguna surface, dia boleh guna belakang pen ni untuk padam. Itu uh, sangat menarik lah. Belakang pen surface ni, cikgu pergi dekat ink tu, cikgu padam. Uh, jadi memang sangat bagus menggunakan surface ni. cepatlah daripada kita nak pilih tool pemadam. Lepas tu cikgu nak tukar balik tool pen, sangat susah. Uh, jadi cikgu boleh cuba untuk aplikasi dropbox PDF ni. Okay, ada soalan cikgu? Kalau ada soalan, boleh tanya di ruangan komen. Seperti biasa lah, saya akan cuba jawab untuk komen-komen uh, cikgu. Okay, baik. Uh, okay, tanya Haji pun gunakan uh, free version memang dah bagus. Dropbox ni, betul. Sebenarnya ada banyak lagi aplikasi dalam Microsoft Store tu. Tapi cikgu boleh explore. Cuma yang saya nak recommend kat malam ni yang memang saya rasa sangat sisa saya pakai. Dan saya rasa benefit dia bagus untuk cikgu-cikgu cuba. Jadi boleh cubalah untuk uh, aplikasi Dropbox PDF ni. Okey, okey. Ada soalan, uh, soalan apa fungsi Fozit Reader? Okey, Fozit Reader ni untuk buka PDF lah sebenarnya. Uh, tapi sebab saya dah biasa pakai Fawziat Reader tu, jadi Fawziat Reader dia tak ada dalam Microsoft Store ni, tak share saya. Jadi saya kena install daripada website dia. Okay, jadi sebab saya dah biasa pakai untuk Fawziat Reader ni, saya boleh organize page dia, saya boleh delete page, saya boleh macam-macam uh, dah lah. Tools-tools yang ada dalam tu, jadi saya gunalah Fawziat Reader tu. Jadi kalau cikgu tak nak guna pun tak apa, cikgu boleh stick kepada robot PDF tu. Okay, cara penggunaan samakah dengan apps kami? Okay, sorry cikgu saya tak pernah guna aplikasi apps kami ni. Nanti saya kena cuba dulu lah. Jadi saya tak boleh jawab soalan cikgu kan fungian, ya. Saya tak boleh jawab. Jadi saya akan cuba nanti dulu baru saya boleh tahu apakah fungsi aplikasi uh, kami ni. Okay. Assalamualaikum. Cikgu Iswani bagi salam. Waalaikumsalam. Okay. Selamat datang cikgu uh, pada sesi kali ini. Jadi hari ni saya terangkan berkaitan dengan Windows uh, 11 dan juga aplikasi yang menarik dalam Windows 11 uh, dalam Microsoft Store yang cikgu boleh gunakan. Okey, ini aplikasi yang kedua lah yang saya uh, aplikasi pertama yang saya highlight kan tadi sebenarnya yang Telegram dengan WhatsApp tu biasa lah kan. Uh, jadi ni aplikasi yang saya highlight kan. Okey, baik. Jadi saya kembali kepada slide. Okey, sekejap. Okey, uh, jadi uh, itu aplikasi yang menarik yang kita boleh cuba lah. Okey, sebenarnya tadi saya tak habis terang lagi berkaitan dengan fungsi-fungsi uh, Windows. Okey, baik. Sebelum tu saya terlupa, sebelum saya terlupa. Okay, saya nak minta cikgu, saya bagi saya siap uh, link uh, untuk SPI KPM dan ISERT ni. Tujuannya sekejap lagi saya akan gunakan nama cikgu untuk sesi cabutan bertuah. Okay, sekejap saya akan letakkan link ini di ruangan komen. Nanti cikgu-cikgu boleh uh, boleh isi dulu lah huh? sambil-sambil tu. Uh, tapi jangan lepas isi tu cikgu tinggalkan sesi ni. Cikgu kena tunggu sampai akhir untuk cabutan bertuah. Eh. Huh? Ah, uh, jadi tujuan saya bagi awal ni untuk memudahkan cikgu isi nama cikgu. Dan mungkin cikgu yang bertuah akan dapat uh, ni, akan dapat cabutan bertuah nanti. Okey, eh? jadi saya letakkan siap-siap link pendaftaran ni. Okey, sekejap. Saya akan kopikan dan letakkan di ruangan komen. Okey, jadi cikgu-cikgu boleh isi dulu sambil-sambil ikuti sesi ini. Uh, jadi... Ha, uh, sebab nanti saya perlukan nama cikgu-cikgu untuk cabutan bertuah. Jadi cikgu-cikgu kena tunggulah sehingga akhir sesi. Ah, uh, saya akan uh, run cabutan bertuah tu kalau cikgu tak ada kita bagi orang lain yang tunggu. Uh, kita buat macam tu eh. Uh, jadi cikgu-cikgu kena tunggu sampai akhir untuk sesi cabutan bertuah. Okey, uh, terima kasih cikgu Lim. Kami tak tinggal il banyak ilmu yang nak belajar dengan cikgu. Okey, baik. Saya hanya kongsikan ilmu yang saya tahu saja cikgu. Jadi supaya ilmu yang saya kongsikan ni bermanfaat tu cikgu, bermanfaat kepada anak-anak murid cikgu juga. Uh, jadi cikgu boleh sharekan ilmu ni. Tak ada ni masalah sebab ilmu ni kalau kita simpan Rugi cikgu jadi kita kena kongsikan kepada orang lain Supaya orang lain dapat manfaatnya juga ha, Jadi jangan, uh, jangan serik lah untuk berkongsi ya cikgu-cikgu Okey baik jadi kita tengok uh, uh, fungsi yang seterusnya Okey baik tadi saya dah terus sikit sebenarnya Berkaitan dengan, uh, berkaitan dengan uh, Windows 11 ni Okey tapi tak apa kita teruskan balik kepada Okey uh, bahagian yang seterusnya iaitu apakah Uh, sorry. Kita pergi kepada yang tadi. Sambungan dia dulu. Sebelum tu eh. Okey. Aplikasi menarik dalam uh, Microsoft Store. Okey. Jadi saya kembali kepada ni. Tadi saya terangkan kepada cikgu ialah Drawbot PDF. Okey. Jadi cikgu dah cuba. Nanti cikgu boleh cubalah aplikasi Drawbot PDF ni. Okey. Selain daripada Drawbot PDF ini, ada satu lagi aplikasi yang menarik juga untuk cikgu cuba. Uh, Okey. Kalau cikgu pengguna uh, Surface ataupun pengguna device yang boleh tulis. Okey. Saya boleh cadangkan kepada cikgu aplikasi journal ni. Okey kita tengok dulu aplikasi journal ni apa. Okey saya ni kita kembali kepada Microsoft Store. Okay ha, aplikasi journal ni aplikasi apa? Okey dia sebenarnya salah satu aplikasi okey alternatif kepada Microsoft OneNote. Okey malam ni saya tak terangkan tentang aplikasi Microsoft OneNote ni sebab nanti akan ada sesi lain berkaitan dengan Microsoft OneNote ni. Okay, jadi saya terangkan aplikasi alternatif dia iaitu journal di mana yang ni sebenarnya lebih kepada macam buku nota lah macam contoh-contoh cikgu pergi mesyuarat, cikgu pergi apa-apa cikgu nak buat catatan cikgu boleh gunakan aplikasi journal ni. Okey, jadi saya tunjuk contoh je sikit saja berkaitan dengan aplikasi journal ni jadi saya buka Okey, nama pun journal dia lebih kurang macam buku nota lah cikgu jadi journal macam kita nak catat apa-apa kita boleh catatkan di dalam ni. Okay, baik. Sebagai contohnya, dalam ni dah ada tip and tricks with journal. Okay, ni cikgu boleh baca tip and tricks ni nanti. Dia bagi kepada kita uh, beberapa tip and tricks. Jadi okay, cikgu-cikgu boleh baca kat sini lah. Uh, kat sini. Okay, so use this journal to try out tips and tricks. Kita tengok eh. Okay, kalau kita nak buka, nak journal ni, uh, dia sebenarnya diciptakan khas untuk uh, win apa uh, peranggan gunakan touch screen dia macam surface. Ha, ini contoh saya tunjukkan hari ni surface lah sebab saya gunakan surface. Okey jadi ha, uh, kita boleh gunakan ha, uh, jadi kita nak scroll down scroll up macam ni. Okey sebab kenapa saya perkenalkan aplikasi journal ni sebab ada setengah orang cikgu dia tak suka page dia bersambung-sambung banyak sangat sampai tak tahu limit. Dia suka macam page macam buku buku nota betul juga. ah ha, maksudnya macam ni lah. Uh, ada page 1, page 2, macam tu. Jadi, uh, saya terang, saya kenang kepada cikgu. Kalau cikgu rasa macam berbaloi cikgu nak guna, cikgu guna. Sebab aplikasi ni percuma. Uh, percuma. Dia khas untuk orang yang suka catat nota. Uh, jadi, cikgu boleh gunakan bagi peranti yang memang support uh, touch screen seperti sepih lah. Okay, uh, ni contoh yang, yang page pertama. Okay, page kedua, organize your note with heading. Okay, kita boleh letak heading. Okay, uh, kita boleh garis dia punya... Uh, heading tu. Ha, macam lah. Dia, dia kurang sama macam buku nota. Okay, try it. Okay, tap cues to quickly. Okay, kita boleh klik yang ni. Ha, kita boleh klik untuk select semua tu. Dan kita boleh copy as text. Apa yang cikgu tulis tu, cikgu boleh copy as text. Okay, cikgu pergi ke uh, tempat lain. Sebagai contoh, saya nak nak copy, nak saya nak paste kat dekat slide ni tadi. Okay, click paste. Lepas ha, Ah, okay. So dia akan keluar lah. Dia akan keluar teks. Walaupun cikgu tulis dengan tangan tapi Dr. Journal boleh tolong kopikan tulisan tersebut ke dalam bentuk teks. Jadi kalau cikgu tulis tangan jangan risau. Contohnya cikgu nak kopi teks yang cikgu tulis tu untuk nak sebarkan melalui WhatsApp. Kau sebagai contoh cikgu punya meeting. Nak tulis minit curai kan. Ha, cikgu tulis dalam journal tu. Cikgu tulis elok-elok. -el Kemudian Cikgu copy teks tu kita boleh copy sebagai teks ke dalam aplikasi lain Microsoft akan tolong Windows akan tolong bacakan kepada kita teks yang kita tulis tu. Jadi sangat menarik untuk cikgu cubalah. Okey, ha itu yang kita boleh gunakanlah. lah okey sebagai contohnya. Okey, kemudian ah cikgu boleh startkan note cikgu. Ha gitulah Okay, yeah, startkan note cikgu. Okay, draw a star ataupun cikgu boleh klik pada asterisk. Asterisk tu bin, lama bintang lah. Okay, kalau lama bintang atas kita punya keyboard ni uh, atas nombor 8. Nah, macam itulah. Jualan uh, dia sebab nak bagi uh, ni start, tu Macam become biasa je kan. Uh, okay, baik. Okay, jadi uh, kemudian organize channel around people. Okay, kalau cikgu pengguna Microsoft 365 work and school user. Okay, yang ni memang kita tak dapat lah. Delima tak dapat pun sini kita boleh mention siapa-siapa yang kita nak menggunakan hanya tulis ni saja. Okey, ini fungsi, uh, fungsi yang memang tak boleh digunakan lah kalau kita tak beli Office 365. Okey. Kemudian uh, ada lagi beberapa aplikasi, uh, dia punya features dia. Okey, try it, tap a word with your finger and select it. Okey, sebagai contoh saya nak klik words ni. Uh, so, saya boleh klik lah. Okey, boleh touch dengan finger. Okey. Okey, macam uh, tu kan. Kita boleh tap, uh, tap Uh, dia punya words dia, dia punya ayat dia dan sebagainya. Okey. Uh, kemudian sama juga kalau kita nak gunakan, uh, kalau kita nak select semua, sorry, uh, kita kita ni kan, kita bulatkan. Ha, uh, jadi penggunaan pen ni sangat bagus lah. Contohlah saya nak copy teks ni semua sekali. Okay. Ha, uh, jadi saya klik copy as teks ni. Saya boleh pergi ke aplikasi lain. Saya boleh paste jadi apa yang tertulis tadi itu akan ada lah kat sini. Ha, jadi sangat menarik lah bagi cikgu-cikgu yang memang suka sangat traditional method. Maksudnya menulis lagi. Dan tapi lepas tu nak copy teks tu dengan cepat. Ha, tak payah kita nak kita nak susah-susah nak kena type balik. Tak payah. Ha, jadi dia berbeza lah. Ha, penggunaan jenis sangat menarik. Cikgu boleh gunakan lah. Okay. Ha, kalau cikgu nak padam. Okay. do a quick scribble gesture over this word. Okey eh. Okay, jadi saya padam. contoh cuti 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 padam. Contohlah. Okey saya boleh back balik saya kotor Z lah. Ha okey jadi di conteng tu saya kalau contoh cikgu nak padam kan lah, nak cepat. Okey terus padam. Ha nah, ini yang ada dalam agenda ah, ni. Cikgu boleh cubalah. Jadi saya highlightkan pada cikgu nanti kalau cikgu rasa macam sesuai untuk cikgu cikgu boleh gunakan aplikasi agenda ni. Percuma saya cikgu eh. Tapi kalau nak gunakan, Pastikan ada peranti yang touch screen Macam surface ha, Kalau gunakan laptop biasa tak boleh lah Tak ada fungsi lah cikgu ha, Jadi sangat berbaloi bagi cikgu yang memang Contohnya suka catat minit mesyuarat. Suka pergi kursus tu nak catat minit curat ha, Jadi cikgu boleh gunakan Tak jadi masalah okay, ha, Jadi boleh try lah nanti ada banyak lagi kat sini ha, Tips and trick ni cikgu boleh try Okay ha, yang ni contoh aplikasi Journal okay, Jadi aplikasi journal ni Okay jadi dia ha, saving journal Okay bila kita back balik dia akan auto save Okay, dan kita boleh klik lah berapa jenis yang kita nak. Okay, sebagai contoh kita nak buat okay, catatan mesyuarat. Contoh, eh, mesyuarat. Okay, ikon ni kita pilih lah yang mana kita rasa sesuai. Okay, contoh catatan mesyuarat, lambang sekolah dan. Okay, nanti dia akan uh, create macam ni. Okay, dan di sini ada tiga titik. Okay, cikgu boleh change page style. Okay, change page style ni maksudnya kalau cikgu tak nak garis, cikgu nak petak pun boleh cikgu nak dot paper style pun boleh. Ataupun cikgu nak muzik paper style pun boleh. Ha, yang ni menarik ni. Muzik paper style. Maksudnya cikgu nak ajar muzik, nak gunakan note muzik. Ataupun cikgu nak gunakan sebagai garis, uh, apa garis empat saya tak pasti boleh ke tidak. Ha, uh, jadi boleh gunakanlah untuk, sebab uh, garis tiga tak boleh. Yang macam untuk tulisan yang uh, tahap satu tu tak boleh lah. Yang ni ialah uh, untuk muzik style lah. Okey, yang ni storyboard style. Okey, contohnya cikgu nak buat storyboard, cikgu boleh gunakan storyboard style ni. Ha, sangat menarik lah. Jadi layout ni cikgu boleh pilih. Terpulang kepada cikgu, cikgu nak gunakan layout yang mana. Ataupun kosong. Ha, di garis, ha, peta ataupun graf. Kemudian dot, ha, muzik, paper and lastly storyboard dan lastly ialah blank. Okay, jadi cikgu boleh pilih lah mengikut kesesuaian cikgu. Okey, itu saya terangkan secara ringkas. Bagi saya, aplikasi ni sangat menarik untuk cikgu cuba. Okay, boleh cikgu eh? Okay, ada soalan? Kalau ada soalan, saya alu-alukan uh, cikgu tinggalkan di ruangan komen. Okay, saya tutup dulu. Ada soalan tak? Okay, sesuai untuk catat minit mesyuarat ya cikgu? Memang sangat sesuai sebab kita boleh uh, gunakan untuk uh, kita catatkan mesyuarat tu dan and then kita boleh copy pula teks tu. Kita highlight je kita nak kan? Uh, okay, okey uh, kalau kita tulis nombor-nombor kopi -nombor, tempat lain boleh jadi eh, boleh ke jadi nombor dalam teks okey kita cuba Kita saya tak pernah cuba lagi nombor tapi kita boleh cuba ke okay, sejak saya buka okey contoh saya nak uh, tulis nombor kan okey jadi cikgu mungkin cikgu matematik lah uh, suka nak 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 tulis uh, contohnya nak buat soalan misalnya tapi tak nak ah uh, ni satu idea juga ni cikgu contohlah cikgu nak buat soalan tapi cikgu tak nak type cikgu nak tulis okay, contoh kita boleh buat kita okay, contoh saya tekan test ni dulu. Okey, ah, yang ni, ah, ni contoh yang lama-lama ni. Okay, saya padam, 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 padam. Okay, padam, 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 padam. Okay, baik. Uh, ah, sebagai contoh ni saya nak tulis 200, ah, 2434 tambah 570 sama dengan. Okay, contoh contohlah. Okay, kemudian saya highlightkan. Jadi saya copy as text. Tak tahulah menjadi ke tidak sebab tulisan saya tu tak berapa smooth ke mana tahu kan. Okey jadi saya paste kan kat sini. Hmm, okay, ya. Jadi nombor tu menjadilah cikgu. 200, uh, 2434 tambah 570. Maksudnya kat sini ialah kalau cikgu nak type soalan latihan, cikgu boleh tulis dulu kat sini. Kemudian cikgu copy dia masuk dalam word. Ha, jadi sangat membantu. Terima kasih cikgu yang bertanyakan soalan. Jadi saya pun belajar sesuatu pada malam ni. Ha, jadi uh, saya sebagai cikgu matematik saya boleh gunakan. Ha, jadi cikgu boleh try lah. Jadi cikgu macam uh, tak nak type soalan satu-satu cikgu tulis dengan tangan. Kemudian nanti kita copy saja teks ni masuk dalam word. Jadi kita edit-edit-edit je. Ha, jadi sangat menarik cikgu boleh cuba eh aplikasi untuk journal ni. Ha, sangat menarik. Okay, jadi cikgu-cikgu boleh cuba lah. Saya harap cikgu boleh cuba. Okay, kita tengok lagi soalan lain kalau ada. Okey, kita tengok ilmu baru. Ya cikgu, saya sendiri pun bagi saya ilmu baru cikgu sebab tadi ada soalan berkaitan dengan matematik. Saya pun tak pernah terfikir cara tu. Jadi kalau contohnya saja-saja kan, kalau cikgu ada sepis kan, cikgu tulis dulu soalan nombor soalan kuis satu sampai sepuluh. Kemudian cikgu copy masuk word, senang, settle kerja. Uh, kerja cikgu pun settle. Okey, terima kasih uh, cikgu Bida. Okey, perkongsian menarik dan terima kasih cikgu kena stay pada malam ni. Okey, sangat suka dengan perkongsian cikgu, dah subscribe cikgu. Okey, baik. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Terima kasih. Kalau cikgu-cikgu yang mana yang sudi, uh, silalah subscribe channel saya uh, dengan klik pada butang subscribe dan ada lama, lama loceng tu kan, ha, boleh subscribe. Okey, general ni uh, online ke offline? Maksudnya buat di laptop kemudian boleh buka di HP. Okey, saya tak pasti aplikasi ni boleh buka di HP ke tidak sebab saya belum pernah cuba lagi lah nanti saya cuba dululah cikgu ni nah, cikgu what use ni saya akan cuba dulu boleh ataupun tidak okey memudahkan kerja cikgu matematik yes sebab saya saya yakin ramai cikgu matematik ni kadang-kadang dia tak uh, lebih suka menulis tangan tau sebab reason ni ialah sebab kadang-kadang bila kita guna word tu dengan uh, dia dia punya equation yang apa dia kan uh, jadi sangat susah jadi kita tulis dengan tangan tu kita boleh copy perkataan apa kita punya text tu lagi mudah cikgu jadi uh, kita boleh uh, gunakanlah aplikasi Jenner ni. Okey cuba, cuma saya tak dapat jawab soalan cikgu what use tu tadi. Uh, sama ada dia online ataupun offline dan boleh buka di HP ataupun tidak sebab saya tak pernah cubalah. Nanti kita, saya akan explore dulu yang tu. Terima kasih pada soalan tu. Nanti kita akan uh, cuba lagi, uh, saya akan cuba dulu untuk uh, nak tahu boleh ataupun tidak. Okey cikgu. Saya teruskan lagi aplikasi yang menarik yang seterusnya. Okay, iaitu Microsoft To Do Store. Okay, Microsoft To Do ni, okay, sorry ya, Microsoft To Do ni. Okay, Microsoft To Do ni apa? Okay, jadi saya tutup dulu sekejap aplikasi uh, ni. Kita pergi kepada yang seterusnya iaitu Microsoft To Do. Bisa, ataupun tag To Do saja. Ada tak? Okay, ada. Okay, baik. Jadi aplikasi Microsoft To Do ini adalah aplikasi dia macam... Uh, list untuk kita remind diri kita uh, apa yang kita nak buat. Apa yang kita nak buat untuk hari ini. Apa yang nak kita nak buat hari esok. Jadi kalau cikgu buka dekat Microsoft Store tu, kita boleh install. Okey, jadi saya dah install kat sini. Jadi pasal tu lah saya ada butang open. Tapi kalau cikgu tak install lagi, dia akan keluar button install. Okey, jadi sebagai contoh saya nak tunjuk interface dia macam mana. Okey, jadi saya minta maaf lah. Kalau saya punya to-do tu bersepah, sebab saya dah lama, apa, saya tak guna, mungkin saya tak update dan sebagainya. Sebab yang last kali saya guna tak silap saya, tak lepas lah. Okay, ni sebagai contohnya, Microsoft To Do. Okay, kalau cikgu boleh tengok kat sini. Kita boleh buat kategori-kategori To Do kita. Okay, sebagai contoh, saya buat SKJS. Okay, SKJS ni ialah apa yang berkaitan dengan sekolah saya lah. Okay, kemudian PJSM. PJSM ni saya terlibat juga dalam Persatuan Guru STEM Malaysia. Jadi, saya buatlah dia punya To Do ni. Kemudian video editing. Uh, yang ni saya pernah join Akademi IU adalah kat sini kalau cikgu perasan. Okey, kemudian dia classroom punya task, PIBG, personal dan CJD. Okey, CJD, uh, CJD lah. Okey, baik. Okey, jadi apa yang kita boleh buat ialah kita boleh buat list tu ikut kategori. Okey, sebagai contoh lah cikgu nak buat satu uh, task kat sini. Okey, cikgu boleh wujudkan list yang cikgu nak lah. Okey, sebagai contoh saya nak wujudkan satu list kat sini. Sebagai contohnya... Okey, tugasan waktu cuti. Ha, ni, yang ni mungkin cikgu boleh cuba lah. Ha, tugasan waktu cuti. Okey, tugasan waktu cuti. Okey, dan cikgu boleh tambah tas tersebut. Okey, sebagai contoh, tugasan saya waktu cuti saya buat apa? Okey, tas yang pertama. Okey, saya kena uh, siapkan jadual waktu. Okey, contoh ni tugasan saya lah. Jadi, saya highlightkan saja. Saya tu, uh, tulis je. Okey, siapkan jadual waktu. Kemudian, uh, compile uh, manual pengurusan. Ini contoh-contoh lah. Kalau cikgu ada tugasan ni cikgu boleh letak. Okey, kemudian cikgu boleh letak uh, sebagai contohnya, okey, pergi bercuti. Kan cuti kan? Pergi bercuti dengan keluarga. Mungkin cikgu nak listkan kat dalam ni. Okey, saya letak je lah sebagai contoh kan cikgu. Dengan keluarga. Okey, sebagai contoh. Okey, kemudian okey, mungkin uh, task yang saya nak tambah yang saya kena buat okey, update file. 2021, 2022. Ini contohlah ni contoh empat task ni. Okey baik. setiap satu yang kita masukkan ni kita boleh setkan tau. Uh, apa yang kita nak remindkan bila due date dia adakah repeat ataupun ada file yang terlibat tak? Contohnya kita nak update file ni ada tak file terlibat? Okey contoh kita kita isi satu-satu eh. Okey sebagai contohnya update file ni ada beberapa step yang saya kena buat. Okey kita boleh add step. Okey sebagai contohnya okey check Narai semak. Okay, maksudnya kat sini ialah dia ada ada sub pula. Dalam update file tu dia akan ada step 1, step 2, step 3. Kita boleh tambah. Okay, check senarai semak. Kemudian check dokumen tak lengkap. Ini contohlah saya tunjukkan. Dokumen tak lengkap. Kemudian print dokumen uh, yang patut ada. Okay, contoh. Kemudian hantar ke sekolah. Ni contoh lah. Okay. Maksudnya kat sini ialah cikgu boleh uh, letakkan tajuk dia macam ni lah. Uh, update file. Tapi dalam tu ada sub task pula. Ha, ada sub pula. Apa perlu dibuat? Langkah satu, langkah dua, langkah tiga, langkah empat. Jadi dia akan bagi tahu kat sini bahawa adik Fah ni ada empat step. Nah, jadi cikgu boleh tick satu-satu. Ha, ni bagi orangnya detail, dia sangat suka benda ni. Macam saya, saya suka macam ni sebab kadang-kadang saya akan termenung, eh apa nak kena buat lah. Okay, apa nak kena buat? Kadang-kadang kita, kita tak tahu kan. Jadi dengan cara kita listkan, kita boleh uh, tahu apa yang kita patut buat. Okay, misalnya, okey kita nak buat due date. Okay, misalnya due date kita nak pilih tarikh dia. Okay, contohnya, saya nak pilih tarikh dia sebelum minggu tak akhir nak buka sekolah. Okay, sebab kita buka sekolah 21. Contohnya, saya set due date 12 Mac. Kemudian saya tekan save. Jadi maksudnya, dia ada due date kat sini. Ha, sekali lalu kita tengok oh dia ada due date 12 March. Kita kena settle sebelum 12 March. Okey, contohlah saya ada file. Sebagai contohnya kita nak attach file. Okey, sebagai contoh saya ada uh, senarai semak. Okey, saya klik pada add file. Kemudian saya pergilah senarai semak. Okey, contoh saya ambil satu eh. Ah uh, sebagai contohnya panitia saya. Okey, panitia matematik. Okey, kandungan dengan file betul. Jadi contoh ada uh, file ni kan. Okey, kandungan file ni. Okey, jadi saya attach kat sini sebab supaya mudah untuk saya tengok balik nanti. Ha. Kandungan file matematik. Jadi saya boleh buka balik kandungan file matematik tu. Contoh ni contoh ni cikgu kan. Sebab kebetulan saya ada senarai semak ni. Saya letakkan okey yang apa yang perlu ada perlu ada perlu dalam ni kan. Jadi memudahkan kita. Kita boleh attach pula file. Ha. Bukan satu je lebih daripada satu. Okey kemudian kalau ada nota tertentu kita boleh catatkan. Okey dan ha, siap lah kita punya kita punya tugas waktu cuti list ni. Okey, jadi ini satu. Yang kedua pergi cuti ni kalau nak detailkan kita boleh detailkan. Kompai mana pun pun kita nak detailkan kita boleh detailkan, jadi waktu pun kita boleh detailkan. Okey, baik. Kenapa saya nak galak cikgu pakai Microsoft To Do ni ialah okay, sebab bagi pengguna Android lah. Saya cerita pengguna Android, kita boleh install aplikasi di dalam phone. Ah ha, aplikasi yang sama Microsoft To Do ni di dalam phone. Okey, sebagai contohnya saya tunjukkan satu buka Microsoft To Do di phone ni. Okey, baiklah sejak lah saya nak nak tunjukkan. Okey, dan pastikan kita pilih account yang sama dengan yang ada dekat surface kita ataupun laptop kita. Sebagai contohnya, saya pilih account yang sama lah. Ha, account yang, yang sama tu. Dan apa yang berlaku ialah Okey, sekejap eh. Apa yang berlaku ialah list yang saya buat tadi dah ada dalam ni. Okay, list yang saya buat dia tunjuk kat cikgu-cikgu ni ada dah dalam tugasan waktu cuti ni dah ada dah dalam ni. Ha, saya tunjukkan dengan cikgu. Jadi sangat memudahkan. Maksudnya dia akan synchronize daripada apps yang di dalam laptop dengan apps yang di dalam handphone. Ha, jadi cikgu buat list kat situ, update kat sini. Dengan syarat cikgu install dulu aplikasi Microsoft To Do dan cikgu login menggunakan ID yang sama. Macam saya, saya gunakan ID personal saya. Jadi kat sini pun saya login gunakan ID personal. Ha, ni kat sini dia tulis ni. Microsoft. Okay, saya punya ID saya gunakan uh, um, mrizwan.mtai.outlook.com. Jadi Di sini pun saya kena login menggunakan ID yang sama. Jadi dia akan keluar kat sini. Okay, contoh saya tick dekat sini. Contoh saya dah selesai siap kerja dia waktu. So saya tick kat sini, Siapkan uh, siap kerja dia waktu. Okay, tu. saya tick. So dah completed dan dia akan update juga di dalam Microsoft To Do di dalam kita punya uh, laptop. Uh, jadi cikgu boleh scene kunas dua dua device ni. Jadi Tugasan cikgu di laptop dan kita kita boleh update pula di dalam handset Bagi saya sangat convenient Sangat memudahkan lah untuk cikgu gunakan ha, Jadi cikgu boleh explore lagi lah Microsoft To Do Sebab saya terangkan secara ringkas sahaja Supaya cikgu-cikgu boleh gunakan ha, Di dalam ha, untuk pembelajaran cikgu Untuk pengurusan cikgu di sekolah dan sebagainya ha, Jadi cikgu boleh cuba lah Okay kita tengok dari situ Okay best Microsoft To ni Okey, boleh sign dengan handphone, install di HP. Betul cikgu? Ha, memang saya tu tu yang saya tunjukkan tadi supaya cikgu nampak. Oh, di handphone pun boleh sign. Jadi kita buat list tu taklah dalam laptop tu. Ya. Maksudnya contohnya, alamak aku nak kena buat apa, saya nak kena buat apa. Jadi kita kena buka balik dalam laptop. Jadi susah juga sebenarnya. Jadi dengan cara yang mudah, kita boleh install di dua-dua tempat di dalam Windows. Ha, Windows kita boleh install dalam Windows 10 pun boleh ya eh, cikgu. Tak semestinya Windows 11. Kita boleh gunakan. Dan masa sama install di handset. Sangat membantu cikgu lah untuk cikgu gunakan. Okay. Eh. Terima kasih cikgu kerana okay, sangat menarik perkongsian. Okay. Wait. Alhamdulillah. Jadi sama-sama kita dapat ilmu yang baru. Okay. Di iOS boleh guna tak? Tuduh. Okay, saya tak pastilah cikgu sebab uh, saya tak ada peranti iPhone. Jadi kalau siapa-siapa cikgu yang ada iPhone boleh try cari dekat App Store. Dan boleh kongsikan di ruangan komen. Kalau ada kita boleh kongsikan. Okey, kalau kita dah daftar ID Microsoft guna email peribadi, boleh ke nak tukar pada email Outlook ataupun lain-lain email? Okey, boleh cikgu, tak jadi masalah. Tapi cikgu kena pastikan satu ID saja pakai untuk login ke dalam Windows. Okey, jadi cikgu dah kalau cikgu dah pakai email peribadi sebagai contoh Gmail, cikgu dah pakai kan? Bagi saya pakai jelah Gmail sebab kalau cikgu banyak ID satgi saya takut cikgu pening. Macam saya sebab kebetulan Outlook ni saya memang saya dah daftar masa mula-mula beli laptop Windows 8 uh, dulu Saya dah pakai lama dah Jadi pasal tu saya still pakai sampai sekarang Memang saya set outlook ID yang saya gunakan ni Khas untuk peranti laptop saya saja. Kemudian bila ada app Microsoft dalam handphone Saya link kan uh, gunakan ID yang sama So ada satu saja ID personal untuk link daripada laptop ke handphone uh, Jadi kalau yang dalam handphone tu lain lah Macam contohnya kan dalam handphone yang Android kan Dia kena gunakan Google ID kan Jadi kalau cikgu dah pake, memang pakai uh, Gmail Bagus cikgu. Jadi satu ID saja set untuk semua. Tak ada ni masalah. Sebab kita boleh uh, attachkan, gunakan Gmail, Yahoo Mail sebagai ID Microsoft. Okay. Uh, terima kasih cikgu Teacher Lim. Okay. Ada di iOS juga. Uh. Jadi cikgu boleh linkkan. Uh, jadi tak semestinya cikgu pakai iOS, uh, apa, iPhone. Cikgu tak boleh install aplikasi Microsoft. Boleh cikgu. Cikgu boleh gunakan. Uh, OS pun ada. Okay. Terima kasih cikgu Pakul Anwar kat atas respon tu. Uh. Jadi di iOS ada, iPad OS pun ada. Jadi cikgu-cikgu boleh gunakan di dalam uh, peranti cikgu. Okey, jadi itu satu aplikasi yang ketiga saya nak sharekan kepada cikgu pada malam ini. Okey, baik. Jadi sebelum kita teruskan, uh, kita akan pergi kepada iklan sikit, uh, commercial break. Okey, selepas commercial break saya akan sambung sebentar lagi. Okey, jadi kita jumpa sekejap lagi. Okey baik, terima kasih cikgu uh, di atas kesedihan cikgu untuk terus menyertai webinar pada malam ni. Okey baik, jadi kita hanya ada lebih kurang dalam 20 minit lagi saja. Okey jadi saya nak terangkan sesuatunya adalah berkaitan dengan apa aplikasi yang memang dah sedia ada dalam Windows 11 ni. Okey mungkin cikgu perasan bagi cikgu-cikgu yang pakai Windows 11 ni mungkin dah ada tapi tak guna pun. Tapi jadi saya nak highlightkan sedikit-sedikit untuk cikgu tengoklah. Untuk cikgu pastikan cikgu gunalah Sebab ha. kita boleh gunakan aplikasi tu sebab diberikan secara percuma Okey yang pertama aplikasi Microsoft Paint ni Okey Microsoft Paint ni memang dah ada daripada zaman uh, Windows terdahulu lagi ya Windows 7 dah ada, Windows 8 dah ada Tapi Windows Paint yang ada dalam Microsoft Paint yang ada dalam uh, Windows 11 yang terkini ni Dia modern sikit lah ha, Dia lebih kurang sama macam Windows 10 punya Kalau cikgu-cikgu tengok okey ni interface dia bagi saya NTP dia agak moden sebab memudahkanlah. Jadi cikgu boleh gunakan banyak tools yang ada dalam ni. Okey maafkan saya. Banyak tools dalam ni kita boleh adjust canvas ni nak besar ke, nak kecil ke. Okey nah, ni sebagai contohnya. Okey dan uh, kita juga boleh uh, resize. Uh, kemudian kita boleh gunakan tools tu -tool yang ada ni lah. Okey ni satu aplikasi yang kalau cikgu tak, tak reti nak gunakan robot PDF, tak tahu nak gunakan Uh, apa nama tu, uh, nak gunakan aplikasi lain, kita boleh gunakan pen ni. Sebagai contoh, kalau cikgu ada bahan dalam bentuk jpeg, misalnya dalam bentuk image, kita boleh terus buka kat sini dan kita boleh conteng. Uh, tapi bagi saya agak renyah sikit sebab kalau contohnya ada lima muka surat, lima kalilah kita nak kena buka lah. Uh, tapi cikgu boleh gunakan aplikasi Microsoft Paint ni. Uh, jadi boleh guna banyak sebenarnya. tools yang ada sini selain pada brush, kita boleh gunakan fungsi-fungsi uh, ni lah. Uh, calligraphy brush, calligraphy pen, airbrush, oil brush, crayon, marker, natural pen dan watercolor brush. Okey sebab apa uh, Windows 11 ni dah diupdate dari kemas kini dengan fungsi ini sebab dia nak membantu cikgu nak gunakan tools untuk melukis sedikit sebanyak di dalam Windows. Ha, jadi sebab sekarang ni banyak peranti kalau macam surface ni kita boleh terus guna lah. Okey sebagai contohnya nak gunakan airbrush. Okey kita pilih warna ha, kita boleh terus gunakan ha, macam ni. Ha, sangat smooth cikgu kalau cikgu gunakan surface surface pen ni sangat smooth ha, kalau cikgu gunakan ah ha, cikgu berminat nak beli surface ha, macam tadi saya tunjukkan iklan untuk ha, surface pro 8 ha, yang terbaru Okay, surface pro 8 ni dia gunakan slim pen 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 yang lebih nipis daripada yang ini dan pen dia sangat sensitif ha, maksudnya kalau cikgu contohlah cikgu apa task kat screen tu kalau cikgu nak tebalkan line cikgu tekan kuat sikit. Ha, cikgu kalau nak layangkan, cikgu nak nipiskan, cikgu layang-layangkan. Ha, macam tu. Pen yang lebih sensitif berbanding dengan pen yang ada ni. Ha, yang saya duk pakai ni untuk Surface Pro 7 Plus ha, pun dah sensitif. Untuk Pro 8 lagi sensitif. Jadi orang yang suka melukis, portrait dan sebagainya boleh gunakan dengan sangat mudah. Okay, ni contohlah. Ha, kalau nak gunakan Microsoft Paint ni, cikgu boleh cubalah. Ha, sebagai contohnya macam anak saya, saya, dia suka gunakan ni. Sebab dia boleh conteng-conteng dalam ni kan ha, Jadi sangat mudah lah ha, Sebagai contoh yang nak guna oil Macam oil ha, Macam ni lah kita warnakan Menggunakan warna uh, oil ha, Warna apa yang panggil Sila dia Cat uh, Berwarna ni lah uh, Cat binyak uh, Oil lah Okay Jadi contoh Okay kalau tak nak guna oil brush Kita boleh gunakan crayon ha, Yang ni cikgu boleh cuba lah Sebagai contohnya Okay I love Surface Ha, ni saya pengguna-pengguna surface sangat beruntung eh. Jadi cikgu-cikgu yang mana tak dapatkan surface nanti boleh hubungi saya juga untuk saya bantu. Cikgu untuk saya boleh suggest kepada cikgu surface yang sesuai untuk uh, penggunaan cikgu. Ha, cikgu nak surface yang macam mana. Ada banyak model surface sebenarnya. Dan, uh, banyak model surface tu ada dua surface yang memang kebanyakan guru-guru di Malaysia ni guna. Nanti uh, yang tu kalau cikgu nak cikgu boleh PM tepi lah. Saya tak nak terangkan pada malam ni. Okay ini uh, aplikasi yang memang dah sedia ada di dalam Kita punya Windows Okey, Windows 10 pun dah ada sebenarnya ha, Dan sebenarnya daripada zaman-zaman dulu lah Daripada Windows video -Window yang terdahulu Windows 7 pun dah ada Cuma fungsi dia yang Windows 11 ni ha, Memang yang terkini lah Dan banyak fungsinya Cikgu nak lukis Bentuk-bentuk ha, boleh ha, Cikgu nak lukis ni kan ha, Jadi sangat bagus lah ha, Contoh dah lukis bentuk tu Cikgu nak warnakan ha, Warnakan lah Di dalam ni ha, Sebagai contohnya Cikgu nak warnakan ha, Warna hitam kita gunakan a uh, tools yang ada atas ni kita boleh gunakan untuk kita design. Uh, jadi kalau contohnya cikgu nak buat nak ajar murid cikgu nak gunakan nak melakukan poster secara online, secara digital kita boleh gunakan untuk aplikasi MS Paint ni. Okay, jadi saya cuba cikgu-cikgu uh, boleh tinggalkan komen kalau cikgu-cikgu dah biasa gunakan saya yakin ramai cikgu yang memang gunakan MS Paint ni dari dulu lagi. Okey, Cicleen tak okey best ni ah uh, pin ni my favorite teacher pin di start okey terbaik cikgu eh memang terbaik ah uh, jadi cikgu-cikgu boleh gunakan okey ah uh, apa lagi okey uh, terima kasih cikgu Zulaika ah uh, dia ini berkaitan dengan ah uh, Microsoft True tadi sebenarnya kita boleh print list tu kalau kita nak Okey, jadi terima kasih atas respon dan perkongsian ilmu cikgu. Jadi saya highlightkan di sini. Okey, itu saja yang saya nak kongsikan tentang Microsoft Paint. Kita pergi kepada tools yang berikutnya. Sebab kita dah ada 15 minit lagi saja lagi. Okey, seterusnya notepad. Okey, notepad ni biasalah. Uh, saya yakin cikgu-cikgu ramai yang suka gunakan notepad ni. Sebab kadang-kadang kita tak nak complicated sangat macam Word. Uh, contohnya kita nak copy link sekejap ke nak letak kat notepad tu, kita boleh gunakan. Okay, aplikasi Notepad ni lebih kurang sama dia Macam yang lama Cuma beza dia Dia, dia memberi nafas baru Dengan cara ni lah aa, Logo dia pun baru Macam buku nota baru lah Dulu logo dia lain kan aa, Jadi kita boleh aa, tengok kat sini Notepad ni Dia merupakan aplikasi yang mudah lah Untuk kita boleh letak link Kita boleh letak teks Tanpa formatting Okay jadi saya tak terangkan lebih lanjut Berkaitan dengan Notepad ni Jadi cikgu-cikgu boleh cuba Sebab kadang-kadang saya nak copy teks daripada Uh, browser kadang-kadang saya pindahkan sekejap ke dalam notepad ni dulu. Sebabnya uh, kenapa saya buat macam tu kadang-kadang bila kita copy direct pergi word dia akan copy sekali dengan formatting dia. Ha, uh, jadi uh, dia punya kadang-kadang background lah dan sebagainya. Jadi nak elakkan daripada dia copy tu, kita nak copy text saja, kita boleh transit dulu di dalam notepad ni. Ha, uh, jadi saya tunjuk contoh eh. Okay, saya tunjuk contoh. Okay, sebagai contohnya, Uh, kita kembali set, uh, ambil satu contoh lain uh, misalnya okey okey contoh uh, kalau kita copy direct word kalau so kita copy teks yang masuk dalam word formatting formatting ni semua akan ikut sekali dengan link-link dia sekali kadang-kadang kita tak nak yang tu jadi kita boleh transit dulu masuk ke dalam notepad ah uh, jadi dia akan keluar teks sahaja ini satu cara lah. Sebenarnya ada satu cara lain kalau kita nak paste dekat dalam uh, word tu Anak nak keluar teks saja tapi ni salah satu yang secara yang mudah lah. Jadi cikgu akan dapat teks dia saja. Ha, jadi cikgu jangan risau sebenarnya teks dia ada sampai hujung. Ha, sebab dia menggunakan ha, dia punya dia punya line and column. Ha, cikgu jangan risau teks yang cikgu copy tu akan masuk cuma dia kepanjang sampai hujung. Bila cikgu control all, cikgu copy masuk dalam word balik dia akan dapat teks yang penuh. Walaupun nampak macam pendek dia sebenarnya dia panjang ke kanan. Ha, ini notepad lah cikgu boleh try gunakan. Okey, saya teruskan sebab kita ada lebih kurang lagi tak sampai 10 minit je lagi. Okey. Kita teruskan. Okey. Yang terakhir ah, I ni adalah calculator. Yang ni cikgu boleh cuba lah sebab saya yakin okay, memang ramai yang guna. Okey. Dia ada juga aplikasi media player. Dia gantikan aplikasi home, uh, media player yang dulu. Ini nah, cikgu boleh cuba lah aplikasi media player ni sebab jarang yang guna. Kebanyakan dia akan install terpati lah. BSC lah. GOM player lah. Jadi cikgu boleh gunakan media player yang ada dalam Windows 11 ni sebab dia memang membantu untuk menjadikan soal uh, cikgu punya laptop lebih ringan. Ha, jadi jangan jangan kita rasa macam saya uh, tak guna, sepatutnya gunalah. Okey, sama juga dia ada juga aplikasi untuk play video iaitu Media and TV. Jadi cikgu boleh cuba yang ni. Okey, then juga yang menarik ni dia ada aplikasi Paint 3D. Okey, ni saya nak tunjuk eh. Paint 3D ni aplikasi apa cikgu eh? Okey, Paint 3D ni adalah aplikasi untuk kita lukis objek 3D. Ha, ni saya nak tunjuk kat cikgu objek 3D. Okey, ha, jadi cikgu boleh gunakan uh, two shape D ataupun uh, 3D shape ni cikgu boleh guna. Okey, jadi contoh cikgu nak lukis 3D shape ni cikgu boleh gunakan 3D doodle. Kalau cikgu dah cekap, cikgu boleh gunakan 3D doodle dengan uh, surface pen ataupun pen ni. Okey, tapi kalau cikgu rasa macam tak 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 confident, kita boleh gunakan 3D objek yang ada kat sini. Okey, sebagai contoh kita boleh gunakan bentuk 3D objek ataupun kita boleh cari 3D model kat sini. Okay, contoh saya nak lukis ikan. Okay, kita boleh, uh, kita boleh klik ikan ni. Kemudian kita klik pada open 3D library. Kita boleh pilih ikan apa yang kita nak. Okay, sebagai contoh ni, latest 3D ni. Saya klik yang ni. Okay, saya klik yang ni. Okay, jadi saya, bila saya klik, dia akan masuk kat sini. Dan apa yang berlaku, kita boleh pusing ikan ni. Okay, kita boleh pusing macam ni. Kita boleh pusing macam ni. Uh, kita boleh pusing macam ni. Uh, kita, boleh pusing macam ni. Uh, kita boleh pusing macam ni. Okay, ni kalau cikgu tak nak draw ni, cikgu boleh gunakan model yang ada. Okay, daripada model yang ada ni, ha, cikgu boleh edit lah kalau cikgu nak edit. Ha, tak ada masalah cikgu boleh edit. Okey, ataupun cikgu nak combine kan dengan ha, dengan bentuk-bentuk yang lain. Ha, ini saya tunjuk contoh saja. Jadi kalau nak belajar pasal Paint 3D ni memang banyak sebenarnya cikgu kena spend masa. Sebab bagi saya aplikasi ni menarik juga. Sebab budak sekarang dia tak suka lukis 2D saja. Kita boleh lukis 3D ni. Dan file yang kita lukis ini kita boleh simpan. Jadikan sebagai 3D. Ha, 3D file. Ha, dia sangat menarik lah. Jadi nanti cikgu boleh cuba untuk paint 3D Kalau cikgu nak belajar tentang ini Kita kena ada satu sesi khas pula untuk paint 3D ni Jadi ni saya terangkan secara, secara ringkas ni lah Cikgu boleh cuba dulu Okay, dah 10.50 Okay, baik Seterusnya adalah Snipping Tools Okay, ni pun satu tools yang sangat menarik Okay, tools Snipping Tools ni sebenarnya tools untuk kita snapshot kita punya screen Okay dia sebenarnya cara yang mudah ialah kita boleh gunakan shortcut yang ada kat sini. Windows logo shift S. Okay. Windows logo tekan shift tekan S. Ha, so dia akan kita boleh gunakan screenshot ni. Okay. Itu satu cara. Satu cara lagi kita boleh gunakan shortcut menu yang pen kat bawah ni. Kita klik pada shortcut menu. Kemudian kita klik pada snipping tools. Okay. Contohlah saya nak buat satu snipping tools. Saya klik new kat sini. Kemudian saya contohlah saya nak snip yang dekat slide ni saja okay, Contoh okay, Selepas kita snip tu Dia akan masuk kat dalam Snipping tools ni Dan apa yang menarik Cikgu boleh terus gunakan digital ink aa, Yang ni sangat menarik untuk cikgu nak catat Contohnya aa, murid antar kerja melalui WhatsApp desktop Contohnya Cikgu screenshot Kemudian cikgu boleh tick lah aa, Tick, tick, tick macam tu Dan aa, contohnya hasil cikgu tick ni Cikgu boleh copy cikgu boleh paste dekat tempat yang cikgu nak. Nak tak dalam Word, nak letak dalam, nak balas balik kat WhatsApp, dekat WhatsApp desktop tu pun boleh. Tak ada masalah. Okay, yang ni cikgu boleh gunakan. Tools dia sangat menarik. Ada pen, ada highlighter, ada pemadam, ada juga ruler. Ha, ni bagi cikgu-cikgu yang nak gunakan ruler dan protector boleh gunakan kat sini. Ha, contoh nak lukis bulatan. Boleh gunakan. Ini tools protector ataupun ruler. Kalau tak nak, kita boleh tutup balik. Kita boleh tutup balik. Ah ha, So dah ada tools ni. Jadi kita boleh gunakan snipping tool. Dalam snipping tool tu kita snapshot dan kita boleh edit pula. nak lukis ke, nak conteng ke, nak garis ke dan sebagainya. Haa. Ni fungsi ni mungkin menarik untuk guru-guru yang memang pakai surface dia. Haa. Boleh gunakan uh, surface pen ni. Sangat menarik kan eh, cikgu-cikgu? Okay. Itu snipping tools. Okay. Dan saya rasa uh, yang terakhir ialah aplikasi tips. Okay. Yang ni saya nak terangkan bagi pengguna Windows 11. Memang dah ada aplikasi tips ni. Maksudnya cikgu boleh buka aplikasi tips ni untuk explore apa fungsi terbaru dalam Windows 11. dia akan bagi tahu kepada cikgu apa segala detail berkaitan dengan Windows 11. Jadi saya galakkan cikgu untuk buka aplikasi tips ini supaya cikgu-cikgu boleh explore. Okey, jadi itu saja perkongsian saya pada malam ni. Okey, baik. Jadi seperti yang saya janjikan, okey, kita saya nak copy saya nama tu untuk buka a uh, uh, untuk cabutan betul ya cikgu sekejap saya nak copy saya nama yang cikgu isikan uh, kehadiran okey baiklah eh. jadi jangan lupa isi kehadiran saya dah bagikan link tadi di ruangan uh, di ruangan chat tadi eh okey baik uh, jadi saya nak copy link ni dulu uh, senarai nama ni dulu okay, kejap ah uh, okey Okay, sorry lah sebab saya malam ni uh, handle seorang-seorang. Jadi tugas-tugas untuk yang ni saya memang kena uh, buat pun seorang-seorang jugalah. Okay, tak jadi masalah sebab ini pun adalah pengalaman pertama saya last berseorangan sebegini. Okey, ni insya Allah uh, saya harap sebagian kekurangan saya tu dimaafkan lah untuk malam ni. Okey, jadi tanya untuk cikgu-cikgu 357 respon. Okey, sekejap saya tutup dulu aplikasi yang tak digunakan. Okey, kita ada lebih kurang, lebih kurang 6 minit lagi saja. Okey, saya tutup dulu. Okay, don't save. ada tak boleh save. Ini pun don't save juga. Yang ni pun saya nak tak nak susah. Okay, jadi kalau kita tak save dia akan tanya lah. Itu satu kelebihan lah. Okey sekejap ya. Okey baik. Sementara tu, okey sekejap saya tak boleh tunjukkan data yang ada di dalam uh, aset tersebut sebab menyalahi etika lah. Okey jadi saya akan kopikan nama saja. Sebab ada data-data lain kat situ kan. Cikgu letak nombor IC dan sebagainya. Jadi saya akan hiddenkan dahulu yang itu. Saya akan copy nama sahaja. Okey jadi kalau cikgu nama cikgu terpilih dalam uh, cabutan bertuah ni nanti cikgu tolong say hi atau saya dekat dalam ruangan komen. Uh, supaya nanti saya akan uh, yang pemenang tu akan saya hubungi untuk dapatkan details uh, untuk dapatkan alamat untuk post hadiah tu. Nanti tapi ambil masa sikit lah cikgu lah. Bukan uh, serta merta lah. Okay, sekejap saya baru nak copy. Saya tutup dulu yang ni. Okay, sekejap ya. Okay. Tempatnya ramai juga. 365 uh, sorry 357 ya. Peserta pada malam ni. Okay. Tahniah cikgu. Okey baik. Okey jadi saya akan buka skrin untuk kita tengok. Okey baik jadi kita akan lihat siapa yang akan dapat. Okay, jadi kita ada lima hadiah jabatan bertuah. Jadi siapa yang nama dia naik dalam ni jadi cikgu-cikgu boleh uh, say yes ataupun ya yeah, saya dekat ruangan komen. Okey jadi kita tengok yang pertama. Okey, tahniah diucapkan kepada Wan Nazirah binti Muhammad Akhir. Okey, ada tak kat sini? Wan Nazirah binti Muhammad Akhir. Ada tak? Okey, eh? jadi tahniah diucapkan. Okay, jadi saya removekan dulu. Okey, baik. Ha, jadi nanti saya akan hubungi. Ada tak cikgu? Okey, ada? Okey, tahniah cikgu Wan Nazirah. Macam kenal dia nama ni. Sini saya kot. Okey, baik. Yang kedua. Okey, tahniah diucapkan untuk Cikgu Vijaya Gauri anak perempuan Nachu Mutu. Okey, minta maaf kalau saya salah sebut nama eh. Okey, tahniah diucapkan untuk Cikgu Vijaya. Ada tak kat sini Cikgu Vijaya? Tahniah diucapkan. Okey, kita teruskan kepada pemenang yang ketiga. Okey, pemenang yang ketiga uh, Cikgu Nurul Huda binti Muhammad Hadi. Okey, ada cikgu kat sini Nurul Huda binti Muhammad Hadi. Okey ada. Kita ni hari ucapkan kepada cikgu. Okey, pemenang yang ketiga. Okey, seterusnya pemenang yang keempat. Kita mencari pemenang yang keempat. Hadiah Okey, hadiah saya tak tahu lagi. ya. Hadiah misteri yang akan diberikan disumbangkan oleh AR Edutech eh. Okey, tahniah diucapkan kepada Cikgu Zalipah binti Zakaria eh. Cikgu Zalipah binti Zakaria ada tak cikgu kat sini? Ada? Okey, harap ada Okey, jadi boleh uh, boleh tulis nama di ruangan komen tu. Cikgu saya dapat. Okey, seronok eh. Masing-masing. Okey, baik. Kita dan yang kelima. Okey, cari pemenang yang kelima untuk cabutan bertuah pada hari ini. Okey, tahniah tanya, -tanya ucapkan untuk cikgu Nur Sakina binti Muhammad Muhtar. Ada tak cikgu? Nur Sakina binti Muhammad Muhtar. Okey, okay, ada. Okey, tanya-tanya ucapkan. Jadi inilah lima pemenang yang bertuah pada malam ini iaitu cikgu Wan Nazirah binti Muhammad Akhir, cikgu Vijaya Gauri anak perempuan Nachumoto, cikgu Nur Huda binti Muhammad Hadi, cikgu Zalifah binti Zakaria dan cikgu Nur Sakina binti Muhammad Muhtar. Okey, tahniah diucapkan untuk lima nama yang terpilih ini. Okey, bagi yang tidak terpilih, jangan risau. Kita akan ada lagi cabutan betul pada sesi yang akan datang. Jadi, saya harap cikgu boleh stay tune. Okay, jadi, saya letakkan nama cikgu pemenang untuk hari ini. Okey, eh. saya letak di ruangan komen. Untuk hari ini, cabutan betul. Kelima pemenang. Okey, tahniah diucapkan kepada... Lima orang cikgu yang bertuah pada malam ini. Okey baik, jadi tel, uh, uh, di akhir sesi ini, jadi saya nak ambil kesempatan untuk uh, memohon kemaafan jika terdapat kesilapan dari pihak saya lah pada malam ini. Jadi saya harap ilmu yang saya kongsikan pada malam ini dapat memberi manfaat kepada cikgu-cikgu semualah. Okey baik, bagi guru-guru yang mempunyai akaun dengan uh, Microsoft Educator Center dan cikgu-cikgu memang berminat untuk redeem code, jadi cikgu boleh dapatkan redeem code ini. Jadi saya akan pastekan di ruangan komen. Okey, bagi cikgu-cikgu yang tak ada akaun jangan risau. Sebenarnya cikgu-cikgu boleh uh, gunakan uh, boleh daftar akaun di Microsoft Educator Center di alamat education.microsoft.com. Di dalam portal ini sebenarnya adalah portal uh, yang cikgu boleh daftar menggunakan ID personal cikgu. Saya galakkan gunakan ID personal dan cikgu boleh ikuti uh, training ataupun pembelajaran yang berkaitan dengan tools Microsoft secara percuma dan cikgu boleh dapat e-cert dalam tu. Ha, ni sangat menarik jugalah. E-cert. Jadi e-cert tu nanti cikgu boleh print, cikgu boleh bagi kepada uh, SUSPL KPM dan cikgu boleh key in untuk e-pembelajaran. Ha, jadi jangan lupa untuk ikuti Uh, sesi pembelajaran dalam e-education.microsoft.com ni jadi bagi sesiapa yang memang dah ada account cikgu-cikgu boleh redeem code ni di dalam profile tersebut dan cikgu akan dapat point untuk sesi pada malam ni okey jadi uh, uh, akhir sekali daripada saya jika kalau cikgu-cikgu ada yang berminat untuk dapatkan surface okey jadi saya nak promote sikit surface ni okey sebenarnya ada banyak surface yang kita boleh gunakan antaranya surface pro 7 plus yang saya gunakan sekarang surface go 3 surface book Okey, yang terkini Surface Laptop Studio dan Surface Pro 8. Eh, ha, yang ni saya terangkan tadi tu. Pen dia nipis, cikgu boleh masukkan dalam type cover dan dia akan automatic charge bila cikgu masukkan ke dalam type cover tu. Jadi kalau cikgu-cikgu nak dapatkan uh, Surface, cikgu-cikgu boleh hubungi saya di uh, melalui telegram lah. Saya bagi link telegram. Jadi cikgu-cikgu boleh PM saya nanti untuk dapatkan uh, Surface daripada saya. Okay, jadi itu saja perkongsian saya pada malam ni. Jadi semoga bermanfaat untuk cikgu semua. Jadi saya sudahi pada malam ini dengan memohon seribu kemaafan jika terdapat silap dan salah dari pihak saya dan sebarang kekurangan yang ada sepanjang sesi ini berlangsung. Jadi sekian saja wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dalam sesi yang berikutnya. Bye-bye.